Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam wawasan kemakmuran bersama 2030. Salam Melaka ku maju jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Salam pendidikan negeri Melaka, pendidikan berkualiti insan terdidik negara sejahtera. Hashtag JPN Melaka kerajaan nombor satu. Jenama kerajaan nombor satu. Okey, yang saya hormati rakan-rakan setugas dari Jabatan Pendidikan Negeri Melaka, pegawai penolong, penolong pegawai PPD, USTP, PPD Alor Gajah, Melaka Tengah dan juga Jasin, sekiranya ada bersama di talian. Okey, rakan-rakan guru admin delima sekolah dan juga guru-guru, semua guru-guru yang ada bersama, yang turut hadir bersama dalam bengkel kita pada hari ini. Okey, hari ini kita jumpa lagi dalam bengkel asas pelantar pembelajaran delima KPM untuk tahun 2022, untuk siri ke-8, untuk siri ke-8 yang mana tajuk kita pada hari ini adalah PDPC Kreatif menggunakan Google Maps dan Google Earth. Okey, sebelum saya teruskan, sukalah untuk saya memperkenalkan sedikit latar belakang penceramah kita pada hari ini. Kita bertuah kerana dapat bersama-sama dengan Cikgu Amiza binti Matzin, dari beliau merupakan pensyarah dari College Vocational Datuk Seri Abu Zahar Isnin di Jasin Melaka. Okey, saya bacakan latar belakang beliau lah. Seorang pendidik yang telah berkhidmat dari tahun 2003 di SMK Jasin sebelum bertukar ke SBPI Selandar. Beliau memperolehi pelbagai kemahiran ICT dan PDPC dari 3 buah SBP, 2 buah Sekolah Menengah Kebangsaan di Jasin, Temerloh dan Selangor, dan kini kekal berusaha sebagai pensyarah di College Vocational Datuk Seri Abu Zahar Isnin di Jabatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi dengan pengkhususan teknologi rangkaian Internet Working. Okey, beliau juga merupakan berpengalaman luas dalam ICT terutama semasa berkhidmat di Selangor, merupakan barisan antara barisan JUK, JUK VLE Frog dari tahun 2012 hingga 2014 sebelum menyambung pengajian di peringkat Master Sains Komputer di UTM Melaka dalam jurusan Teknologi Rangkaian. Beliau juga pernah terlibat aktif bersama GEG Malaysia dan GEG Bandar Melaka, mempunyai sijil GCE Level 1 dan Level 2, sijil Professional CCNA Cisco, juga memberi khidmat bantu sebagai USTP PPD kepada USTP PPD Jasin sebagai jurulatih utama delima peringkat daerah lah. Okey, bermoto hidup percaya kepada diri sendiri, usaha sehabis baik, ikhlas dan tawakal kepadanya. Okey, beliau sangat berminat berkongsi ilmu dan kemahiran yang dengan harapan dapat memberi pengalaman baharu dan semangat kepada rakan guru yang sentiasa mencari peluang untuk belajar bersama-sama. Okey, daripada situ harapan saya bila saya anjurkan bengkel ni, kita dapat berkongsi sedikit sebanyak ilmu, ilmu berkaitan dengan teknologi terkini yang mana cikgu-cikgu boleh kembangkan nanti ilmu-ilmu ni kepada rakan setugas di sekolah. Dan harapannya rakan setugas juga, cikgu-cikgu dan rakan setugas dapat mengembangkan ilmu, selain daripada mengembangkan ilmu kepada rakan setugas, dapat membantu membantu anak-anak anak-anak didik kita lah, khususnya di negeri Melaka ke arah kemenjadian murid kita lah. Okey, saya rasa tanpa melengahkan masa, saya jemput Cikgu Amiza untuk meneruskan bengkel kita pada petang ini. Okey, dipersilakan Cikgu Amiza. Cikgu Amiza, mic tak buka. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Puan Nur Suhaila daripada US, daripada SSDP Negeri Melaka kerana memberi peluang kepada jurulatih utama atau jurulatih delima seluruh Melaka untuk berkongsi ilmu dan kemahiran dalam slot-slot yang telah ditetapkan dan diatur daripada awal tahun lagi. Saya sebenarnya teruja dan dari awal semasa dipanggil atau dibuka peluang ini, saya terus tulis nama, isikan tempat kosong siapa yang nak buat program lah, maksudnya dah, nak berfungsi kemahiran. Jadi waktu tu saya ada pilih beberapa topik, antaranya adalah Ad Puzzle dan juga Google Maps dan Google Earth. Okay, pada awalnya saya ingatkan tak jadi, tapi 2 minggu lepas Puan Nur Suhaila message dan beritahu kita punya program jalan seperti biasa. Okay. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, para pendidik sekalian, saya punya pengalaman ni basically disebabkan saya ni sendiri cikgu IT. Ya, saya graduate pendidikan teknologi maklumat daripada UPSI dan kemudian saya membuat keputusan untuk menyambung pembelajaran di peringkat master, tetapi perkhususannya bukan lagi pendidikan tapi saya mengambil sains komputer. Ya, sebab saya minat sains komputer. Bukan saya tak nak jadi cikgu, maksudnya di peringkat degree dah ada degree cikgu, so di peringkat master saya buat khususan untuk konon-kononnya nak menyelesaikan masalah dunia lah. Tapi itu ilmu yang saya dapat akhirnya menempatkan saya kembali ke Negeri Melaka daripada Selangor pada tahun 2016 dan bertugas di KV Jasin atau sekarang ni KV Datuk Seri Abu Zahid Isnin. Alhamdulillah dah balik kampung, dah berlega-lega di kampung dan hari ni saya mengambil kesempatan untuk share dengan rakan-rakan semua tentang apa yang ada dalam Google Earth dan Google Maps. Saya yakin rakan-rakan semua dah biasa dengan Google Earth dan Google Maps, betul tak? Saya pun tak tahulah betul tak betul, tapi hopefully semua ada rasa pernah melalui pengalaman pembelajaran menggunakan pelantar delima. Okay. Saya ni sebenarnya alright. So nampak tak screen? Okay, nampak. Okay, hopefully tak ada masalah pada mirroring eh. Tak ada. Okay. Alright, so untuk bingkit ini, sebenarnya bingkit asas, saya sendiri tak expect rakan guru semua akan buat sepenuhnya dan akan guna sepenuhnya Google Maps dan Google Earth, maksudnya hampir setiap topik atau pembelajaran nak pakai. Tak, saya cuma kita cuba bawa experiencing lah bagaimana menggunakan Google Earth dan juga Google Maps yang mungkin boleh membantu rakan-rakan untuk menyediakan pembelajaran yang lebih kondusif untuk pelajar. Maksudnya duduk di mana-mana dia boleh buat, duduk di rumah boleh buat, berada di dalam kelas pun mereka boleh buat. Okay. So, alright. So, untuk hari ini kita akan berfokuskan kepada Google Earth dan Google Maps. Sebab semua tahu, saya percaya semua guru-guru tahu di mana kita nak cari Google Maps dan Google Earth, sama ada menggunakan browser ataupun menggunakan phone. Okay, so ini adalah Google Earth. Okay, kalau kita nampak Google Earth, dia punya layout adalah lebih kurang macam ni. Yeah, maksudnya kita boleh nampak dengan jelas secara 2D apa yang ada di kawasan sekitar rumah kita. Okay, ni kalau di Jasin lah, sebab saya duduk Jasin, so apa yang ada. Dan ada beberapa tempat yang telah di tag, diletakkan tanda, kalau sekolah ada sekolah dan sebagainya. So
the layout itself ataupun apa yang rakan-rakan semua nampak itu sebenarnya pemetaan daripada Google Maps yang telah di dibumikan. Ha, maksudnya digunakan satelit supaya kedudukan atau tempat ataupun kawasan itu nampak lebih jelas. Kalau rakan-rakan perasan lah sejak tahun 2018-2019 Google ada jalan dengan kereta warna putih, dia tulis itu Google Google Maps lah macam tu atau Google Earth, dan dia ada kamera. Okay, waktu tu saya pernah berselisih beberapa kali di kawasan perumahan, kebetulan keluar rumah saya nampak ada kereta tu dia tengah shoot. Itu tahun 2018. Dia tengah shoot kawasan rumah saya. Dan ada sekali tu saya jumpa di Jasin. Di Pekan Jasin pun kereta tu tengah bergerak mengambil gambar kawasan sekitar Jasin. Okay, sebab apabila kita menggunakan Google Maps, automatically bila kita nak gunakan teknologi satelit, kita akan GPS yang digunakan, teknologi GPS yang digunakan itu mampu untuk mengambil gambar kawasan-kawasan tertentu. Okay. So kalau di sebelah kiri, ini pula adalah Google Maps. Yang ini memang kita dah biasa pakai, even dalam phone kita pun kita dah seronok menggunakan Google Maps. Kalau nak pergi Melaka, hujung minggu, inilah kita pakai Google Maps sebab kita nak tahu selok belok mana, celah mana jalan di Melaka nak pergi ke Bandar Hilir. Kan, sebab kereta banyak dan sebagainya, nak elakkan jam terutamanya. If you can see on this left side, this area like traffic in this area. So kita secara tak langsung Google Maps tu memang kegunaan dia adalah untuk bantu kita untuk cari jalan keluar daripada penyelesaian jalan yang mana kita nak lalu. Okay, sebab dan disebabkan itu dalam package di dalam Google, dalam Android, Google Maps ni memang dah sedia ada. Okay, selain daripada guna Waze, kita boleh gunakan Google Maps. Okay, saya suka, lebih suka guna Google Maps sebab algorithm ni adalah shortest path. Okay, so, shortest path. Jadi kita ada banyak option untuk bergerak. Tapi untuk PDPC, you can make use of it juga. Jadi banyak perkara kita boleh gunakan untuk Google Maps ni. Okay, now saya tak letak banyak objektif, dua cukup. Memahami aplikasi Google Maps dan Google Earth, dan yang kedua kita nak gunakan Google Maps dan Google Earth dalam PDPC secara kreatif. Bunyi kreatif tu nanti it doesn't mean that kita nak guna yang hebat-hebat sangat. Tak perlu. It just bagaimana kita apply saja dalam PDPC kita, sama ada kita gunakan blended learning ataupun mungkin kita nak guna, nak bagi projek kepada pelajar. Macam tu eh. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, saya tak guna Google Maps dengan Google Earth dalam PDPC, tapi saya gunakan Google Maps sebenarnya untuk satu, untuk apabila saya mengajar matematik, ada satu tempat tu saya kena tunjuk tempat tu di mana, kat mana sebenarnya tempat tu, supaya pelajar saya nampaklah asal usul konsep teori. Satu teori tu nama dia teori graph. Jadi saya gunakan Google Maps, saya tunjukkan gambar tu, guna dalam kelas hanya untuk tunjuk sajalah kat mana tempat yang dinamakan dalam teori tersebut. Okay, so untuk asasnya, I just go through the slide, then kita akan buat step by step lah, sikit-sikit. Start daripada kita masuk D5, then kita pergi kepada Google Maps and Google Earth afterwards. Okay, so this is the layout untuk Google Maps di dalam browser. Okay, kalau dalam phone of course bentuk dia agak berbeza, kedudukannya juga agak berbeza, tak ada option nak tukar kepada apps di sebelah kanan, tapi kita boleh tahulah akaun kita, akaun siapa yang kita gunakan kalau kita pakai apps. Di dalam website ataupun kita pakai browser, kita akan nampak macam ni. Okay, so sebelah okay, so apa ciri-ciri yang ada dalam Google Maps yang paling simple? Yang pertama sebelah kiri on top yang ada tiga line tu di mana kita nak cari tempat. So basically perkataan Jasin tu tak akan keluar dulu melainkan kalau kita type search. Okay, melainkan kita type search. Kalau kita tak type search, tak ada apa-apa. Okay, so just like that. Dan automatically kawasan ini akan menunjukkan traffic areas tadi.
Alright. Dan yang kedua adalah yang ini memang ada dalam dalam phone tapi kita kena tekan di tiga line tu. Okay. Ada di groceries, restaurant, take out, nak rehat, hotels, gas, gas ni petrol station, pharmacies dan coffee. So kenapa? Pernah ada student tanya teacher, kenapa only this je ada? Sebab saya kata Google Maps ni tujuannya kita nak cari tempat. Orang nak cari hotel, orang nak cari apa petrol station, dia nak cari farmasi. Itu adalah perkara-perkara yang penting dan kita nak cari cepat. So kita dekat mana, kita just tekan saja pharmacies. Contohnya dia sudah akan tunjukkan pharmacies yang around area kita. Kalau kopi, kedai kopi. Tapi dengan syarat lah. Syarikat itu mesti tag diri dia lah di tempat tu kalau dia tak tag. Contoh macam ni, kita ada agrofarm skill tag ni. Dia dah tag dah diri dia kat situ. So barulah kita nampak. Kalau dia tak tag, contoh area Pekan Asahan ni tak ada apa-apa pun. Tak ada apa-apa pun. Mungkin daripada view yang kecil kan. So view yang jauh lah ni. Kalau kita view yang lebih dekat, mungkin kita akan nampak dengan lebih jelas lah. Tapi basically kita akan nampak kalau warna macam biru macam ni. Kalau biru yang ni nak pergi NSK, shopping, groceries lah. So kalau ada ikon yang begini adalah untuk water park ataupun kita pergi hotel. Kalau H besar-besar ni hotel, water park warna biru boleh mandi. So different icons indicate different function lah atau tempat tu lain keperluan dia. Kalau nak pergi Kelebang Beach ni ada tempat hotel macam ni kan, homestay ke apa ke, warna dia lain lah, warna hijau. So kalau universiti dia ada tanda-tanda apa topi tu lain ya. Jangan tanya mana KV Jasin, KV Jasin ada dekat belakang-belakang ni. Okay, ada kat sini, kawasan Kemendo ni. Alright, so apa lagi yang ada kita akan go through after this, right? So apabila kita tekan di sebelah kiri tiga titik yang atas tu, tiga line yang atas tu, ini adalah kontennya. Okay, daripada your places, contribution, location sharing, your timeline, your data, in maps dan sebagainya lah. Okay, yang saya akan tunjukkan sebentar lagi adalah bagaimana kita nak gunakan terrain, traffic and more ni. Dan kita nak tengok your places dan juga yang paling penting kita nak buat kita punya map sendiri. Bagaimana kita buat map kita untuk PDPC kalau kita nak gunakan untuk PDPC. Ataupun map kita untuk pergi jalan-jalan, kita nak print out, nanti kalau kod-kod tempat tu kita pergi tak ada apa, tak ada map ke apa kan, so kita dah ada map awal-awal. So kalau sebelum tahun 2019, kalau tak silap saya 2018, Google Map susah kita nak print, kita akan screenshot. Tapi selepas saya rasa 2015-2016 waktu saya berada di GEG Asia Pacific, waktu itu pihak GEG Asia Pacific share tentang Google Maps yang kita dah boleh setkan dia punya map dan juga kita boleh print. Very easy, just print je mana tempat kita nak pergi dan mereka dah go for 3D punya scale lah. Maksudnya dah nampak gambaran tu 3D. Dan pada tahun 2019 dan 2020 apabila Google Earth diperkenalkan, maka penggunaan Google Maps ni adalah kita panggil apa, apps yang wajib ada untuk bantu cari pergerakan tadi kan. Tapi Google Earth is different. So Google Earth lagi best, right? So ciri-ciri yang ada dalam Google Maps yang kita nak kena tahu, contoh di terrain ni. So kalau kita buka saja terrain, belah bawah dia sebenarnya ada satellite. Kalau kita nak tengok gambar satellite, terrain, ada traffic, transit, biking and much more. So what you can do, kita boleh explore sekejap lagi, kita kena tengok apa yang ada. Okay, so this is very basic yang saya cuba nak share lah sebab asalnya tadi basic kan. Kalau lebih-lebih kan susah pula. Okay, so apa yang berlaku kalau kita ada maps kita sendiri. Kalau cikgu, tuan-tuan, puan-puan nampak bahagian ada empat bahagian yang kita save ni. Sebenarnya lepas kita tekan terrain ni, saya pergi kepada your places. Bila saya pergi your places, ini ada tempat yang saya ada yang dah saya simpan. Okay, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada buat map sendiri, macam saya ada buat satu maps di Konigsberg, di Switzerland. Okay, Konigsberg di Switzerland, di mana teori graf dalam matematik discrete, teori graf mula diperkenalkan ya di Switzerland. So
di situlah tempat bendama Konigsberg ni ada. Okay, konsep sorry, Konigsberg di Rusia. Minta maaf ya, Konigsberg di Rusia. Tapi teori ini datangnya daripada pakar matematik yang daripada Switzerland. So Konigsberg ni tempat di Rusia yang sangat bagus dan ceritanya bagaimana mendapat laluan. So kat situlah ada gambar laluan, saya tunjuk pada pelajar. Okay, so maps yang cikgu nak buat, kita boleh pergi kepada create maps. Okay, dan cikgu boleh hasilkan satu bentuk contohnya maps untuk kita pergi tempat menarik contohnya kan. Cikgu boleh apa saja tempat menarik di Melaka ni, kita boleh tag location dan dia akan keluar di tempat bersejarah. We have to name it, we do it afterwards, okay? Because saya tak nak buat sesi ni one way communication. Cikgu boleh tanya saya dan saya akan tunjukkan Kak Ida buat ni. Okay, saya just nak go through dulu. Right? Now, Google Earth. Apa yang ada dalam Google Earth? Okay, apa yang ada dalam Google Earth? So, dalam Google Earth, bila buka saja Google Earth, so dia akan keluar macam ni. Okay, of course lah kita akan nampak gambar kita sebab kita dah sign in menggunakan D5. Dan dia ada search, ada Voyager, ada projects, ada map style. Kalau cikgu perasan, dalam Google Maps dia cuma ada create map saja, tapi dalam Google Earth kita ada, kita boleh buat projects. Itu yang perbezaan ketara antara Google Maps dan Google Earth. Okay, because Google Earth memberi 3D atau 3 dimension views ya untuk tempat, kerana Google Earth menggunakan satellite. Okay. Now, so ini adalah ciri-cirinya nanti ya. So, okay, saya stop sampai sini sebab dalam bahan yang saya berikan slide ini, saya share bagaimana membina projek menggunakan Google Earth. Okay, so kadang-kadang kita akan pergi satu persatu afterwards. Now, cikgu dah ready ya, sebab saya nak gunakan kita nak buat apa, exercise. Alright, so cikgu boleh pergi first ya untuk Google Maps. Nanti salah sharing pula slide ni. Okay, so kita boleh pergi. Okay, pergi, saya buka dulu Google Maps. So sebelum saya nak berjalan-jalan di Google Maps ni, bagaimana kita nak sign in kepada D5? So this is very simple. Pastikan cikgu dah buka D5. Okay, sekejap ya. Okay, so pastikan cikgu dah buka D5. Alright, dan cikgu boleh terus pergi. Dia merajuk D5 saya ni, kejap-kejap dia keluar. D5 memang ada isu keluar masuk, tapi jangan risau, sekali cikgu dah login, dia akan tetap login. Okay, walaupun cikgu tinggalkan cikgu punya PC ataupun laptop. So bila dah masuk dalam D5, yang biasa servis yang kita akan gunakan adalah Meet lah. Okay, Google Classroom dan Tonton Didik. So kat mana? Tak ada orang nak tanya ke? Kat mana nak cari Google Earth? Tak ada nak tanya ke? Apa kata kita tanya cikgu? Ha. Bukan tanya. Ah, tak ada. Siapa yang tahu? Cikgu tahu tak cikgu? Kat mana lah nak cari Google Earth ni? Kat mana ni? Saya pun tengah fikir. Pening tu. Kat mana Google Earth cikgu? Kat depan, kat tepi, kat belakang. So kena tahu tu kat okay, mana kita ikon mana cikgu cari satu ni ada tak? Saya dah jalan-jalan dah ni, saya jalan-jalan ni, ada ke tak ada? Siapa boleh jawab? Cikgu boleh buka mic. Kalau rasa nak jawab boleh buka mic. Cikgu Zainal kata search kat Google search. Kita kalau boleh kita nak melalui D5 ni. Pakai D5. Kat mana cikgu? Saya raung-raung. Nak minta tolong budak, nak apa, ajar budak kan? So kat mana kita nak? Kita nak aktifkan penggunaan D5 ni. Kat mana cikgu? Dialog ajar kata gambar roket.
Gambar roket. Okay, sekejap. Ni, Itu gambar yang roket. ketujuh. Okay, ni eh. Ni. Cuba tengok. Okay. Right, ada tak gambar roket? Okay, betul. Pandai cikgu. Alah, ada hadiah ke puan? Lupa lah tanya. Pipi dia ada gajah ni, Encik Kamaru ni. Oh, tak aci lah Encik Kamaru jawab. Okay, tapi terima kasih banyak. Tapi tak apa, Cikgu Zuraimi pun jawab tu titik yang ketujuh. Ha, betul lah tu, gambar roket ataupun kalau kita guna kat bawah tu titik yang ketujuh kan? Ya, yeah, titik ketujuh atau daripada menu utama ni, pergi dekat other apps, 1, 2, 3, 4, 5, saya tak rasa 7 situ, pergi dekat other apps. So, cikgu akan nampak ada Google Maps dan Google Earth. Senang kan? Jadi kalau kita mengajar dalam kelas, menggunakan deliver di dalam kelas, so cikgu kena tunjuk pada pelajar daripada mana pergi mana. Supaya pelajar tu tak lost. Eh, kat mana cikgu? Kat mana cikgu? Macam tu. Kan? Sebab pelajar kita perlukan panduan. Okay? So bila kita tekan Google Maps, oleh kerana kita dah sign in kepada kita punya Chrome, so dah buka-buka aja, automatically kita dah nampak Melaka. Ataupun dekat mana satelit yang paling hampir dia nampak, saya kat Jasin ni, kenapa dia buka kat sini? Maksud dia buka kat Melaka. Setakat ni nak tengok Melaka je lah, dia tak nak tengok Jasin. Okay, so ini adalah layout untuk Google Maps. Mungkin untuk Google Maps. Dalam masa yang sama, bila cikgu dah buka Google Maps ni, first kita nak kena tahu function dia tadi kan. So bila kita nak buat PDPC kita, okay cikgu, bila kita nak buat PDPC, so we need to know, kita kena bersedia lah untuk bahan yang untuk kita mengajar. So apa kandungan pembelajaran yang sesuai. Cikgu takkanlah nak ajar setiap bulan tu nak pakai Google Earth, Google Maps kan. Mungkin setahun tu dua kali pakai macam tu. So dekat mana cikgu nak pakai, so you need to know. Kalau cikgu tak tahu, kalau nak buat pakai on the spot, nak mengajar baru buka, memang it will be very very hard and very very difficult lah. Okay, so pertama sekali sebelah kiri menu ni, ini yang tadi saya tunjuk yang ada terrain, traffic and more. Okay, kalau saya tekan terrain, traffic and more, so kita akan nampak banyak laluan, jalan-jalan yang ada. Then kita pergi kepada bahagian layers bawah ni. Okay, so kalau tekan kepada satellite, kita akan nampak gambaran satellite. Dia masih lagi dalam Google Maps tapi dalam gambaran satellite. Okay, kalau kita nak terrain saja, kita ambil lah gambar terrain. Contoh macam cikgu cikgu geografi. Cikgu geografi. So dia nak tengok kawasan tu apa tinggi, rendah, so dia dah ada dah terrain, kawasan-kawasan atau jalan-jalan yang boleh dilalui. Okay, kalau traffic saja, kat mana traffic? Kat sini sebenarnya cikgu tengok bawah ni ya. Bahagian bawah ni, kawasan traffic mana yang sekarang ni laju? Memanglah hari Senin sampai Jumaat, Melaka laju je. Tapi dalam lalu-laluan tu, saya zoom sikit, ada yang warna merah. Contoh macam ni ada warna merah, ada warna oren, ada yang merah gelap, ada yang merah, ada yang oranges kan. Yang hijau tu lajulah tu. Kalau dia terbenti-terbenti, confirm dekat situ ada kedai. Ada kedai orang berhenti minum. Okay. Dan di sini kita akan nampak bahagian yang belakang atas, groceries, restoran, take out, hotel. Contoh cikgu, cikgu nak cari hotel kat Melaka kan? Minta pelajar tu cari hotel kat Melaka. Contohlah cikgu nak cari hotel kat Melaka, kita nak buat satu soalan matematik, apa jarak antara satu hotel ke satu hotel. Mungkin ayat cerita soalan cikgu tu berkaitan dengan berapa jauh, berapa kilometer, dan berapa minyak yang berapa kos atas kereta tu. Contohnya lah kan. So kita nak cari hotel. Just click hotel, you will see all hotels surrounding. Kawasan yang berhampiran. So kita cari. Nampak? Siap dengan harga sekali. Sebab itulah Google meletakkan Google Maps dalam apps, bukan Google Earth. Memang dah autosave. Ya? Jadi kita nampak bila kita tekan saja hotel, kat sini lah kita boleh buat pilihan, guest rating, okay, brand, kan apa yang best ke, Oyo, kalau pilih Oyo, saya nak pilih Oyo je, tekan Oyo, contohnya, done. So dia akan tunjuk Oyo saja. Cikgu boleh tengok sama ada di sini, yang ada harga tu Oyo je Oyo dekat sini, ada 3, 4, 5 Oyo, kat situ je lah yang ada Oyo. Yang lain cikgu kecewa sebab dia tak join Oyo. So tak payah buka apps Oyo. So this is how we search using
search hotel using Google Maps, right? So itu contoh simple lah. Kalau cikgu nak tahu hotel, kalau tak nak hotel, kita cari benda lain. Okay. Alright, katalah cikgu nak gunakan train ni lagi. Okay, so saya tak nak cari hotel, kita nak jalan-jalan tempat lain pula. So, kalau cikgu perasan tadi saya ada tunjukkan buat map sendiri kan. So sekarang ni cikgu buka cikgu punya Google Maps. Kita nak buat map sendiri. Okay. Sebelum tu, cikgu pernah tengok tak your timeline? Saya tanya je. Pernah tengok tak timeline? Siapa tahu apa yang ada dalam timeline ni? Saya nak tengok ada cikgu bagi feedback. Timeline. Timeline tu untuk apa? Tak pernah. Tak pernah. Alamak. Tak pernah guna timeline. Okay. Okay cikgu. Ada tak? Ada tak yang pernah guna timeline? Baru je buka. Okay. Tak, tak apa. Yang baru buka tu buka. Tak, majority tak pernah kan? Okay. Alright. Tak pernah. Tak apa. So, saya nak tunjukkan cikgu the magic of timeline. Saya, tapi saya switch ya. Saya switch menggunakan akaun biasa saya. Sebab saya tak nak guna akaun D5 sebab di phone saya pakai Gmail biasa. Alright. So, saya nak tunjuk dengan cikgu fungsi timeline. Okay. Cikgu tak pernah. Tak pernah kan? Tak pernah rasa kan? So kita nak bagi teruja. Sikit. Cikgu Ting. Buat timeline. Tak pernah apa. Cikgu ini. Cikgu Amizal lah. Ramai tak ada yang slow eh? Saya slow eh? Ya betul, lag sikit. Saya seorang je. Suara putus-putus Cikgu Amizal. Ada. Sikit. Okey, dah petang ni mungkin slow sikit. Dia nak tunggu saya. Dia nak tunggu petang betul. Sebab saya buka Google Maps, Google Earth, jadi banyak banyak apa? Data digunakan. Okey, so dia ambil masa. Alright. Okey. So saya nak tunjukkan tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan semua apabila saya gunakan timeline. Okay, gunakan timeline. So this is the best part of using Google Maps. Saya cakap tu seterang. Kalau anak-anak ada telefon dan kalau rakan-rakan gunakan telefon, beri anak telefon dan ada ID mereka. ID mereka, Google ID tu aktif di dalam phone kita. Okay, aktif dalam phone kita. Alright. So apa yang kita boleh gunakan dalam timeline? Alright, so dalam timeline ni sebenarnya rakan-rakan boleh tengok ke mana dan apa kita buat seharian. Okay, ini sebenarnya B-map ya, dimapkan dalam saya punya. Okay, sebab kita ingat Google dia menggunakan cloud computing. Sebagai cloud computing maksudnya whatever yang kita buat, mana-mana kita pergi, walaupun GPRS kita tak turn on, kita tak on kan GPRS pada phone, automatically mana-mana pun kita pergi, kita akan nampak pergerakan kita. Akan dicatat dalam Google Maps. Okay, walaupun, tu ayat dia, walaupun secara tak sedar. Okay, tanpa sedar. Jadi, rakan-rakan boleh sebenarnya tengok
boleh tukar ID kat sini, ID anak-anak kita ke apa kan, kita dah siap-siap save dalam kita punya browser. So kita boleh pergi, contohnya saya nak pergi bulan 6. Okay, so bulan 6 saya pergi mana? Bulan 6 saya pergi mana? Pagi-pagi makan dekat Cik Tak, ya, sedapnya makan. Okay, ada tak saya jalan-jalan kat mana? So ini adalah yang warna merah-merah ni, dot-dot-dot ni adalah lokasi saya ada. Saya ke sana, saya ke sini, saya isi minyak, kan, saya pergi air keruh. Okay, dan kita boleh tengok contohnya saya letak raya berapa bulan? Bulan 6 ke bulan 5 raya? Bulan 5. Bulan 5. Ah, pergi bulan 5 lah, raya lah tunjuk. Kita pergi raya, raya kita pergi mana? So tahun ni kita boleh beraya. Nampak tak? Dia terus shoot. Dia terus tunjuk gambar jauh dah pergi tu. Dia beritahu. Okay. So raya pergi mana? So kita tengok raya kita pergi mana. Apa bulan raya tu, okey, lebih kurang dalam 3-4 bulan ya. 4 bulan, katalah 5 hari bulan. Saya nak tengok 5 hari bulan saya pergi mana. Nampak tu? 5 hari bulan kita raya dekat Cameron. Nampak 5 hari bulan. So saya dekat Cameron, merawan Cameron tu. Berjalan-jalan sana, berjalan-jalan sini. 6 hari bulan saya dekat mana? So kita boleh tengok ni. Pergi Care Farm, pergi Lavender Cameron, semua. Kampung lecah, balik kampung, kan. 7 hari bulan saya ada di Rauk, rumah mertua, macam tu. Okay, pergi cuci baju dekat laundry bar pun ada. So mana-mana kita pergi dalam timeline, dia akan detect dan akan simpan. Termasuklah saya driving daripada Rauk balik ke mengikut Karak, pergi ke jalan ke Serting, sampailah Jasin, macam tu. Okey, nampak tak? So apa, apakah kelebihan apabila kita ada timeline? So sebenarnya kita boleh gunakan timeline ni terus untuk PDPC kita. Pada pening kepala, nak buat macam mana ambil je satu gambar ni, kan? So kita boleh edit, kita boleh edit masukkan sebagai kita punya pergerakan kita. So kita boleh minta pelajar tu kira berapa laluan dan sebagainya lah. So this is the best part of Google Maps. Mana-mana nak tahu mana beradanya ahli keluarga kita, saya buat contoh, saya buka untuk suami saya pula. Mana dia pergi, so dia akan tunjukkan timeline user kita yang ada kat sini. Okay, timeline user yang kita. So kalau nak tengoklah suami kita pergi mana, kan pasangan hidup kita tu ke mana dia pergi, lagi besar. Okay, mana dia pergi tu, sampai Thailand dia pergi, Bangkok. Wow, jauhnya dia pergi, kan. So itu adalah tempat dia berjalan. So kita nak tengok tahun 2022, katalah saya nak tengok bulan, saya nak tengok bulan Julai. Okay, saya nak tengok bulan Julai, manalah suami saya pergi. Dia makan je, dia makan. Nampak sangat dia dekat kapal, dia tak dekat dekat tanah, dekat laut. Nampak tak? So dia dah jalan pergi dekat Pahang. Ni dia dah meraun dah ni. Dia meraun kat Pahang, saya pergi Kuantan. Okay, so kita boleh tengok sebenarnya ke mana, apa dan di mana tempat yang kita dah bergerak lah. Macam tu. Okay, ni additional lah. Saya sebenarnya tak ada niat pun nak tunjuk timeline, tapi sebab ramai dah tanya, tak pernah tengok, tak pernah guna, so ini adalah kelebihan timeline. So kalau cikgu nak gunakan timeline ini sebagai alat bahan batu mengajar cikgu pun boleh, sebab dia dah ada dah map tu, dia just perlu download area tu saja. Okay, so untuk student cikgu, cikgu boleh minta mereka, minta ayah mereka aktifkan email delima pelajar dalam phone, ataupun pelajar ada phone kan, aktifkan email delima mereka yang memang dah login tu, dan terus terus check, kata okay, cuti ni saya nak bagi aktiviti, pergi mana, jalan-jalan ke, buat apa ke, dan awak simpan, awak just aktifkan, mintalah mereka aktifkan dia punya Google account delima tadi tu dalam phone. Okay, so pastikan ada active user lah. Bukan Gmail ya, kalau pakai Gmail
nanti kena buka Gmail kan. Tapi kalau pakai Delima, buka Delima. Pastikan mereka aktifkan dalam Delima. Okey. Okey, sorry interrupt. Ada pertanyaan Cikgu Ti Wee Siang. Ada okay. Angkat tangan. Kau nak tanya mana, kot. Mana Cikgu? Cikgu Ti Wee Siang. Ada tak? Cikgu nak tanya ke? Tak. Silap. Okay, terangkat tangan. Okey. So sebenarnya kalau nak turn on dulu location history pun boleh. Akan pergi ke tempat. Sebab saya dah testing beberapa kali. Kalau ikutkan bila phone kita ada saja, contoh macam ni kan, saya history ni off. Okay, so kalau kita onkan saja history, dia akan terus grab. Ataupun sebenarnya ini kalau kita guna laptop, tapi kalau guna phone, kita aktifkan saja kita punya account dalam Google Maps, dia akan automatically akan grab kita punya location. So mana-mana location yang kita akan pergi tu dia akan terus dapatkan timeline dia. So kalau cikgu nak tahu mana anak-anak cikgu pergi, oops, kan contohnya itulah cara yang paling terbaik, iaitu pastikan ID Delima itu diaktifkan ataupun ID dalam phone tu diaktifkan juga dalam phone tuan-tuan dan perempuan. Mesti add lah account tu. Kalau tak add account kita tak tahulah dia pergi mana kan. Tu cerita dia. Alright, so itu kegunaan timeline. So kalau kata dia bahaya tak bahaya, itu bergantung kepada cikgu. Kan? Okay. So ikut cikgu Zainul. Kepada ya, kalau kita nak tahu anak-anak kita pergi mana kan, itu keselamatan tau. Selain daripada kita gunakan telefon yang bukan jam yang boleh detect mana dia pergi kan. So this is the best way lah, sebab you sign in pada account Gmail. That's why Google is very very flexible. Okay, very flexible. Saya rasa bagus juga tu. Boleh tu, sebab anak saya pernah dapat task tau. Cikgu dia kata, okay cuti ni catatkan 20 tempat yang kamu pergi. Jadi betul. Kalau ada benda tu kita boleh catatkan. Boleh guna tu je. Tak payah saya pun nak catat. Hari tu kita lalu mana? Kalau kita asyik nak fikir, betul-betul. Kalau tak kita asyik nak tanya kan, tanya-tanya. Mula lepas tu kita mana mama, lepas tu jadi mana. So at least bila kita dah ada teknologi yang macam ni, kemampuan yang macam ni, dah senang. Kita just pergi pada timeline, you can see everything. Even dekat timeline tu sebenarnya cikgu, dia saya ni kan kalau share lebih-lebih ni kan nanti yelah. Sebenarnya dalam timeline tu sendiri, kalau kita tengok contoh kan, saya ambil tarikh lah, katalah 13 suami saya dah balik tu. Suami saya. Okay, so nampak tak? Dia pergi Speedmart. Ni kalau ada Speedmart, kalau ada hotel siap dengan harga eh. Saya pernah buka, pernah tengok, ada hotel siap dengan harga. Tahun pun dah tahu kalau cikgu, kalau kita tak tahu mana suami kita pergi tahun 2018, kan dia pergi kerja ke dia mengerjakan, kan maksudnya dia kata kita dah pergi inilah hotel mana-mana kan, tapi dia tak boleh nak recall bila. So kita tengok kat mana dia pergi, mungkin hari bulan ni dia pergi ni kat mana ni, Siparenggam kan, jalan mana pergi kan, daripada Muar pergi Bakri, pergi Secret Recipe, boleh lah dia. Dalam timeline ni memang dia akan grab apa saja, mana yang kita pergi, ni pergi geng belakang rumah, pergi repair kereta, macam tu. So banyak sebenarnya aktiviti PTPC kita boleh buat untuk pelajar pun, pergi balik kan, untuk kira jarak pun boleh juga. So sebenarnya banyak sebenarnya kaedah yang kita boleh gunakan, boleh manipulasikan kelebihan yang ada dalam Google Maps. Okay. So saya nak tunjuk sedikit bagaimana kita nak buat map sendiri. Tadi kita dah tengok timeline. Okay, so macam mana kita nak buat map sendiri. Okay, cikgu boleh pergi kepada your places. Saya tak pergi lagi your contribution kan. So pergi your places. Ada 3 suku. Okay, so dalam your places ni automatiknya ada list. List ini memang list yang Google dah siap bagilah. Okay. Dan kalau ada yang kita nak tengok label, kawasan yang kita dah label, set home address, sebab saya pakai Gmail saya, jadi saya tak set home address lah. So kalau kita nak set home address,
saya tekan dekat home. Okay, so kat sini saya tak type saja command card ataupun saya type tracking tempat. Saya tak ni and jasa ni adalah rumah saya, so saya save saja. Nampak tak cikgu? Cikgu boleh edit saja. Maksudnya kalau kawasan cikgu contohnya rumah cikgu tu dekat satu tempat lain, satu tempat, cikgu type je alamat cikgu. Okay, work set work address, saya di College Vocational, College Vocational Datuk Seri Abu Zahid Isnin. Okay, so saya pilih sebab benda tu dah ada. Okay, just tekan saja, type sikit, tekan dan save. Okay, so label home dengan work ni, apabila kita guna phone, kita tukar kita punya ID kepada ID D5. Kalau kita sesat mana pun, kita tekan home, dia akan bawa kita balik. Jadi tak susah. Okay, tak susah dan mudah. So pelajar pun kita ajar dia, awak kalau rasa sesat ke pegang phone, tekan saja home, set awak awal yang ni. Alright, next kita pergi kepada visited. Oleh kerana saya pakai ID D5, so saya tak ada, saya tak onkan dia punya apa history on tadi tu, so tak adalah tempat saya visit. Tapi kalau saya pakai Google Maps Gmail biasa, so kalau saya just pergi kepada saya pergi balik, tengok timeline geram je kan. Alright, so pergi dekat menu. Ada orang jasa sini ke? Okay, so pergi dekat your places. Ni Gmail ya. So kita tengok mana kita dah pergi. So visited, saya pergi okay. Saya pergi beauty, Avenue Skin Laser, CN Laser yang kita nak lawang. Okay, saya pergi Zainal Sigmat, CKR. Ni semua lalu lah ni. Okay, so ini adalah tempat-tempat yang kita dah visit. Okay, dan cikgu boleh tengok kalau pergi hotel pun ada. As long as ID tu adalah ID yang kita aktifkan dalam Google, dalam gym, Google Maps lah, dalam phone. Okay, dalam Android. Alright, so kalau pergi La Crista Hotel ni, dia tunjuk dekat La Crista Hotel tu dekat mana. So visited much easier lah kalau kita nak cepat cari tempat yang kita nak pergi lagi sekali. Okay, dan maps ya, saya nak tunjukkan cikgu, siap harga sekali cikgu. So kita nak tengok, saya nak tunjuk dengan cikgu yang maps ni. Okay, so sekarang ni kita nak buat maps untuk pelajar. Kita nak jalan-jalan. Okay, nak jalan-jalan ataupun kita nak buat aktiviti dengan pelajar untuk mereka cari tempat ke apa ke kan. So bagaimana cikgu nak create your own maps? Okay, so cikgu pergi dekat create maps. Create maps ni. Okay, so dia akan buka new tab. Okay, so this is your map. So kalau cikgu nak tunjuk area Melaka tadi kan, contoh title map cikgu, katalah title map cikgu subjek sejarah. Okay, subjek sejarah. Cikgu nak cerita tentang siapa tu? Mat Kilau. Okay, Mat Kilau. Berapa Mat Kilau? Hang tua, hang tua. Okay, katalah kita nak cerita mungkin sejarah geografi ke. Okay, cikgu boleh buat untuk tajuk. Tajuk apa ni? Tajuk bentuk muka bumi ataupun kepadatan kawasan di Melaka. Okay, kepadatan kawasan di Melaka, saya tak pastilah, ataupun kawasan industri. Senang, kawasan industri di Melaka, contoh macam tu. So description, kita boleh type any description. Okay, menunjukkan kawasan industri di negeri Melaka. Di Melaka dan save. Okay, so map yang cikgu nak buat ini adalah tajuknya di situ. So sekarang ni kita boleh tambah layer. Layer ni maksudnya berapa banyak tempat yang kita boleh masukkan. Okay, so cikgu pergi dekat untitled layer. Okay, katalah ni Jasin. Okay, kawasan industri di daerah Jasin. Cikgu boleh buat daerah Jasin. Tu layer pertama cikgu. Okay, so daerah Jasin, cikgu nak tambah map kan? So kita pergi dekat Jasin Melaka. Right? So Jasin Melaka,
Okey, ini adalah jasin daripada yang map yang kita nak buat tadi tu, layer pertama jasin. Okey, so kat sini ke cikgu nak letak ataupun jasin ni sepatutnya bandar jasin. Bandar jasin, kita besarkan sikit. Situlah kita letaknya dekat roundabout itu, bandar jasin. Bukan dekat Maybank eh. Kita adjust sikit. Sorry. Kita adjust sikit. Okay. Okay, so ini adalah kawasan yang kita nak letakkan. So bagi tukarkan sikit di yang tanda hijau tu, kita tukar di tengah-tengah ni. Masjid KFC, oh kat sini. Sini sebenarnya jasin. Kosong. Dekat roundabout tu. Okay, so saya dah letak jasin dekat situ. Kita bagi colour sikit. Warna biru. Okay, boleh bagi warna biru. So kalau cikgu tengok, jasin ni kan daerah kan, pusat-pusat di jasin. So cikgu boleh edit gunakan style. Cikgu boleh tulis, editkan ni. Letakkan gambar. Okay, contohnya kita letak gambar ni. Dan cikgu boleh type jasin ataupun gambar kalau kita nak cari image URL, just type jasin lah, bandar jasin. Oh sorry, cari gambar. Tak ada gambar jasin. So saya nak cari Google image search. Cari apa yang ada. Ni. Okay, gambar jasin ni, ni boleh. Dekat roundabout yang ni boleh. Mana-mana roundabout pun boleh. Ni roundabout yang tadi tu lah. Okay, saya nak cek roundabout lagi satu. Tak jumpa. Ni. Okay. Ambil yang cantik sikit lah. Kat situ. Alright, then select. Kita dah letak gambar kat situ. Naik gambar kita dah ada. So kalau student check, an error occurred pula. Dia nak masuk gambar, dia tak bagi. Marah dia. Kita boleh masuk di gambar. Elok dia buat. Okay, kita ambil mula eh. Alright. Tak boleh juga, dia tak nak bagi. Okay, tak apa. So, cikgu boleh masukkan direction. Kalau kita daripada Melaka nak pergi nak letakkan direction pun boleh. Cikgu boleh letak direction kat sini. Atau just kalau cikgu tak nak dah. Okay, ni untitled layer ni. Menuju ke jasin lah. Okay, contohnya lah. Kalau saya nak buat pun tak apa. Sebab yang penting kita nak buatkan untuk pelajar tu tahu kawasan industri tadi kan. So apa yang ada dekat jasin, kita cari kawasan industri di jasin. Okay, jasin industrial. Kawasan industrial prison. Oh, industrial kawasan industri. Pusat industri perkayuan Semujuk, kawasan industri dengan Taman Maju. Boleh lah. Okay, so ini adalah kawasan industri Taman Maju. Then kita add to map. Okay, sebab kita nak pelajar ni tengok mana tempat yang ada kawasan industri. So kita letakkan add to map. So dia akan tambahlah daripada jasin pergi ke kawasan industri ringan. Then kawasan perindustrian jasin ada ni eh. Kawasan perindustrian jasin. Masih kat sini. So kita tambah lagi add to map. Okay, so kita dah ada dah beberapa kawasan. Katalah cikgu nak tambah lagi new layer. Okay. Add layer ni eh. Cikgu tambah layer. So cikgu just boleh tambah saja layer baru. Katalah kat sini Melaka Tengah. Okay, Melaka Tengah. So bila dah ada Melaka Tengah, kat mana kita nak letak Melaka Tengah tu, kita baik dulu. Melaka Tengah, Melaka. Alright. So cikgu boleh add to map. So Melaka Tengah dia tunjuk di Aikro. Betul tak Melaka Tengah tu dekat Aikro? Kalau tak betul, Central Melaka District bukan di situ. So maksudnya tempat dia tempat lain kan? Central Melaka District tu dekat mana? Melaka dekat Melaka lah. Okay, katalah Melaka tu dekat Melaka, kita letak dekat Tower Melaka.
Melaka. Sini. Ni pergi hang tua agak-agak dekat mana lah saya nak letak ni. Okey, cikgu boleh letakkan Melaka di 30. Kita letaklah kat sini. Dekat ni. Tengah-tengah Masjid Al-Azim ni. Okey, dekat hospital ni. Ha, inilah center Melaka. Alright, so kita dah dapat center Melaka dan kita nak cari kawasan industri. Kawasan industri Malim Jaya. So, masukkan kawasan industri Malim Jaya dalam map. Okay, so automatic dah masuk ni. Lagi kawasan industri mana lagi yang ada? Okay, Jalan Industri Malim Jaya, Jalan Industri Angkasa Nuri. So, ada Angkasa Nuri di Batu Perindam pun ada kawasan perindustrian. Okay, so berapa banyak yang kita dah siapkan kita punya kawasan. So, sebenarnya dia kita boleh view dah. Okay, so kita klik preview. Dia akan buka satu map, satu tab. Okay, so cikgu dah nampak dah kawasan yang kita dah tagging tadi. Okay, ni yang warna biru ni. Dah warna biru ni tadi. Okay, warna biru ni. So kalau kita tak nak kita punya yang lain, kita boleh buanglah tempat-tempat yang tak terlibat. Kalau kata kita tahu di Kerubung ada kawasan perindustrian, kita edit lah balik. Okay, kawasan industri tadi. Industri Kerubung. Okay, dari kawasan industrial area kan. Sekejap bahasa Melayu, sekejap bahasa Inggeris ya. So kita boleh masukkan kawasan industri, sorry. Sepatutnya dekat kawasan sini ya. Okay, sorry, Kerubung. Okay. Industri Kerubung. Kawasan industri saya nak letak dalam map. Okay, so bila kita masukkan kawasan industri dalam map, so dah ada dah tempatnya dan kita review balik kita punya apa kawasan industri yang kita dah buat dah. Right, so siap saja cikgu punya kawasan industri yang cikgu nak, cikgu dah nampak dan cikgu boleh klik share. Okay. So cikgu nak share kat Facebook ke, kat Twitter ke, nak embed on my site pun boleh. Okay, kalau cikgu nak pergi kepada email, cikgu boleh email lah. Kalau di Facebook, Facebook. Ikut mana yang kita nak gunakan. Okay, dan right. So bila cikgu dah siap aktiviti cikgu ataupun dah siap mapping, cikgu nampak tak yang ni? Okay, so cikgu boleh draw a line. Katalah kita nak pergi kat Melaka Tengah tadi. Saya ambil Jasin sebab Jasin tu area-nya dekat-dekat sikit. Nak buat draw line tu senang sikit. Okay. Itu dekat Jasin. So kita nak pergi Taman Maju. Tadi mana Taman Maju? Mana yang ni? Ni Taman Maju So saya nak draw a line. Okay, line atau shape ataupun add driving route pun boleh, walking route pun boleh. So saya nak draw a line daripada Jasin ni. Terus pergi sini. Cikgu nak buat line. Okay, tujuan kita nak buat line ni adalah untuk lihat sejauh mana. Maksudnya kita nak pelajar tu mapping kan, kalau matematik ke boleh mapping kan. Katalah ban satu. Okay. Luan satunya dari Bandar Jasin ke Taman Maju industri kawasan perindustrian dan Taman Maju. Okey, cikgu savekan line tu. Okey, dah save line tu, cikgu nampak tak apa yang ada kat situ? So kita minta pelajar kita buat dan buatkan catatan berapa jaraknya, 2.18 kilometer. So secara tak langsung kalau kalau nak ukur pun boleh, measure distance and area pun boleh juga daripada titik sini kita buat sehinggalah sini. Nampak tak? Dia dah beritahu dah 2.18 atau 1.7 kilometer. So
Yang penting ada dah jaraknya. So bila kita beri latihan kepada pelajar untuk buat projek ataupun untuk buat aktiviti mapping, kita boleh buat macam ni. Very simple dan pelajar pun akan rasa seronok. So kalau kata tadi saya nak buat satu lagi area industri kat sini kan, kat sini kan. So kita tambah lagi satu line. Okay, daripada sini pergi sini. Okay, daripada sini nak pergi mana? Pergi balik tadi bukan jasin tadi area sel. Katalah kita nak buat route gitu. Okay, kita nak buat route gitu. So bila kita dah buat route, kita dah nampak dah jarak. Okay, kita dimintakan mereka buatkan jaraknya, totalkan jaraknya daripada sini pergi ke Taman Maju, Taman Maju pergi ke kawasan industri Taman Maju. Dan kemudian kita akan pergi balik ke ke Jasin. So totalnya adalah 4.84 km dengan 12.8 hektar. So apa yang cikgu boleh nampak daripada sini? Boleh tak kongsikan daripada aktiviti ni? Kalau saya laju, saya minta maaf cikgu ya. Kalau saya laju, saya betul-betul minta maaf. Tapi apa yang cikgu nampak daripada perkongsian tadi tu? Ni. Boleh tak cikgu berikan cadangan, idea ataupun idea apa yang cikgu boleh buat apabila saya dah tunjuk kaedah nak menggunakan map ni tadi? Ada sesiapa nak beri respons? Ada? Dan minta kehadiran siapa ya? Okey, Puan Suhailah tadi kata apa? Kalau untuk anak okeylah, kalau untuk suami baik tak payah. Kita snuzon dengan suami kita ni kan. Mana dia pergi pun kita percaya, hidup atas dasar kepercayaan, insyaAllah kan. Right? Ada sesiapa yang nak share tak? Dengar tak suara saya ni? Kadang-kadang merdu, kadang-kadang tak. Dengar cikgu jelas. Okay. Ada tak yang nak share? Saya nak tanya ni, kalau tak nanti macam saya seorang je cakap. Cikgu Suhailah Isyak kata cara mudah untuk tajuk ukuran panjang. Betul. Cara mudah untuk tajuk ukuran panjang. Maksudnya sebenarnya kalau kita tengok dari satu sudut matematik, mata matematik, cikgu tu dah nampak dah apa yang dia boleh buat. Contoh 4.84 km dia boleh gunakan mencari luas atau kawasan. Kan, mencari luas atau kawasan. Sebenarnya penggunaan titik ni tadi ataupun draw a line ni, cikgu boleh guna terrain ni eh. Boleh ikut satu-satu ni kalau cikgu geografi. Kalau cikgu matematik, kerja dia satu tempat ke satu tempat. Sebab kita nak pelajar nampak berapa ukuran kawasan yang ada. Okay, kalau kita nak, kalau pelajar tahun satu, macam mana pelajar tahun satu? Ada tak daripada sekolah rendah ni? Saya tak tahu pula sini ada mim bodoh ni. Baru perasan ada mim bodoh SPK1. Termaaf ya, tukar tajuk. Ada tak cikgu tahun satu kat sini? Kalau aktiviti macam ni, boleh tak kita beri kepada pelajar tahun satu? Apa yang boleh kita buat dengan Google Maps untuk tunjuk pada anak-anak ni untuk tahun satu? Boleh ke tak boleh? Ada yang nak share dengan saya? Atau mungkin saya kata pelajar tahap satu, tahun satu, dua, tiga, boleh tak kita buat aktiviti macam ni? Ada tak dalam konten lebih kurang macam ni? Pelajar dah belajar unit tak? Kalau unit pelajar tu unit kan, kita boleh tunjukkan kilometer, jarak mana jauh. Ha. Mm-hmm. Boleh cari luas. Cikgu Lim Hui Fen. Ya, belajar luas. Ya, betul. Cikgu Zainul pun betul. Kita boleh gunakan untuk melalui berantas desa, berapa kilometer. Sebab itu cikgu sebenarnya
Bila kita guna Google Maps ni, tak semestinya macam kita nak cari luar saja sebab dia dah ada ukuran. Tapi kita boleh gunakan juga untuk bantu tak pelajar ni buka mata dia. Oh, rupanya kalau nak pergi hospital ni boleh lalu sini, lalu sini. Lepas tu berapa jaraknya? Kita boleh come out macam Cikgu Suhaila kata tadi, kita boleh come out dengan seinduksi. Tapi seinduksi, saya pakai laptop, saya pakai Google Maps memang hebat lah. Saya tak tahulah berapa minit cikgu nak buat kan. Tapi maksud saya, apabila kita dah ada this kind of advantage lah kan. Kalau kita cari jarak daripada mana, kalau cari jarak sekolah ke sekolah contohnya kan. Sekolah SMK Datuk Bendahara nak pergi kepada sekolah SIS. Sekolah Cina Peci ni tak silap saya. Peci tak silap. Okay, mana SIS? SIS pun tak nampak dah ha. SIS tak nampak. Okay. Dan sekolah-sekolah yang berhampiran, berapa jarak-jaraknya? SMK Jasin kan? Berapa jaraknya? So kita boleh buat pelbagai cara, pelbagai kaedah dan memperbagaikan juga teknik mengajar. Kalau kat sini dah ada 4.84 km ataupun 12.8 hektar. Kalau dari sudut matematik, untuk matematik tambahan, macam mana? Boleh tak kalau kita gunakan mungkin rumus trigonometri? Okey, trigonometri. Sebab saya pun cikgu matematik, trigonometri. Boleh juga kan? Ada tak cikgu MX kat sini? Apa yang cikgu nampak? Bagi share-share dengan saya. Okey, tahun 1 kurang sesuai sebab dia mula belajar ukuran dan statistik. Yang sesuai untuk murid tahap 2 di sekolah rendah. Okey, sebenarnya cikgu, ini saya sharing ya. Anak saya darjah 1 di sebuah sekolah di Jasin. Okey, anak saya dia pegang phone, saya tunjukkan Google Maps pada dia dan saya buka, saya tunjukkan dia kat sini. Saya tunjuk daripada rumah kan nak pergi KFC. Berapa jarak rumah nak pergi sekolah, berapa jarak dia. Sebenarnya anak kita ni dia tahu dekat jauh. So kita nak tunjukkan dia dekat dan jauh. Apa maksud dekat, apa maksud jauh. Dan laluan-laluan yang dia boleh gunakan. So dia kata, oh rupa-rupanya contoh macam ni kan, rumah saya dekat sini. Oh nak pergi Jasin ni ada dua jalan. Oh ni mama, dia akan ingat ni jalan yang naik bukit tu kan. So anak kita ni sebenarnya they have the sense of, kita panggil apa? Dia boleh recall jalan yang dia pernah lalu. Oh mama ni jalan yang straight tu yang mama suka jalan, yang ni jalan beka bingkuk tu. So kita bolehlah minta dia ukur daripada rumah kan, daripada sini. Ukur jalan tu ikut terrain ni. Nampak tak? Ikut terrain ni kan. So kita nak pergi, contohnya nak pergi Den Corner, makan dekat Den Corner. Dekat sini Den Corner, berapa minit kita nak pergi Den Corner. Okay, so kat situ line dari rumah pergi Den Corner. Okay, dari rumah pergi Den Corner. Okay, contohnya sip. So kita nak tahu berapa jarak dia, 1.05 km. So anak kita ni, kita ajar dia, kita tunjukkan ataupun student kita tunjukkan bagaimana Google Maps ni boleh bantu mereka untuk melihat ataupun tentang jarak. Macam Cikgu Zainul tadi kata, kita boleh gunakan untuk lari apa? Road run tu kan? Road run. So kita boleh gunakan. Cikgu dah boleh pakai dah ni untuk gambar road run tu. Lalu mana. Dah ada color ni cikgu. Dan dah ada color kan, line ni kita boleh edit. Okay, line ni kita boleh edit. Nak letak color, lain color ke, cikgu boleh edit. Mana-mana cikgu, cikgu yang mengajar hitam kan, tukar dia warna biru. Biru budak lelaki katanya kan. Line tu tebal kan. Budak lelaki sini warna biru. Kan kalau kita boleh print lah. Boleh try hitam putih kan, kelabu lah kelabu. Okay, pelajar perempuan pula rock runnya. Daripada sini kita buat satu line lagi. Warna pink. Contohnya kan. So kita boleh tunjuk dengan pelajar kita apa yang kita boleh buat dengan Google Maps ni. Dan kita pakai terus, guna terus untuk aktiviti di sekolah. Tak semestinya mengajar saja. Okay, tak semestinya mengajar. So apa lagi yang kita nak gunakan dalam your own maps ni. Okay, so cikgu dah nampak dah. Alright, so this part untuk sharing. So saya boleh share, saya klik saja kat sini, saya boleh share siapa yang dapat link ni dengan saya ataupun boleh share on drive. Okay, saya boleh masukkan dalam drive. Okay,
Alright, so saya tambahlah. Whoever yang ada link ni, copy link bagilah kat mereka. Okay, nanti tolong cikgu yang cikgu setiausaha sukai untuk tahun depan kita pakai Google Maps untuk tengok terrain ataupun laluan yang apa road run tu. Okay, so very simple cikgu, sangat mudah menggunakan kawasan tadi. Okay, satu part yang saya tak tunjuk adalah app marker. So app marker ni senang je. Kita letak je kat sini. Kan, kita letak marker kat sini, kita letak point sini. Kan kita nak buat road run pakai point kan? Point 1, point 2, point 3 kan? Point dan corner. Dan corner kat situ. Dan corner ni pun dah lari merajuk ni. Okay, point, katalah checkpoint 7. Boleh letak checkpoint. Kenapa pula laptop saya ni kena merajuk. Okay, checkpoint 7. Checkpoint 7. Boleh letak checkpoint 7 kat situ. Dah bagi nama siap-siap. Letakkan colour, tukarlah colour dia. Bagi colour pink. Right. Ataupun colour kuning. Banyak kuning. Okay. Boleh je. So you just can put any point, checkpoint ke, nama tempat ke, apa ke. Dalam PDPC pun kita boleh gunakan. Katalah ni ada popular icon. Cikgu boleh letakkan more icons boleh, atau nak suruh jalan kaki boleh. Nampak sini eh? Browse ni. Cikgu boleh tambah. Okay, so banyak sebenarnya kita boleh gunakan apa saja, apa-apa saja kita boleh gunakan untuk create, untuk apa ni, recreation yang spot. So cikgu boleh ambil je lah untuk budak lari. Lari mana, saya tak nampak lari. Kecil sangat cikgu. Okay, so you just, you can choose anything. Okay, contohnya pilih icon tu dan customisekan dia. So dekat situ ada, nampak tu. Dia dah keluar dekat sini. Tempat main bola, checkpoint 7. Ambil gelang eh. So this is how we make use of Google Maps. Mudah kan? Seronok tak? So this is advantage lah kalau kita nak pakai Google Maps. Alright, so yang kedua saya nak tunjukkan dengan cikgu bagaimana guna Google Earth. Sikit sangat Google Earth. Sebenarnya kan Google Earth ni yang lagi seronoknya, dalam slide saya ada bagi link bagaimana cikgu nak buat Google Earth. Okay. Saya boleh tutup, dah banyak sangat ni. Okay. Alright, so kita boleh buka Google Earth. Actually daripada Delima tadi, kita boleh pergi dekat other apps dan kita just go to Google Earth. Right, so saya dah buka Google Earth. Dan apa yang ada dalam Google Earth, so as you can see, dia punya dia punya layoutnya bukan layout macam Google Maps tadi tu. Sebenarnya Google Maps tu kita boleh tengok macam ni. Betul tak? Tadi saya tunjuk kan? Tapi untuk Google Earth, you can make it lebih better sebab kita boleh tengok 3D kat sini. Okay, so kita boleh tengok 3D. Ha, terus dia flatten the earth. Right? Oh, nak pergi Gunung Ledang pun boleh. Nampak semua macam dekat je. Ya Allah, sebenarnya jauh. Melimau pun macam dekat je. So kita boleh pusing-pusing. So dia pusing-pusing tu kita berhenti lah sekejap. Berhenti. So okay, saya nak pergi hot spring. Kan lah, saya nak pergi mana, Bayu Legun. Nampak cantik kan? Nampak Melaka ni kecil sangat. Ya Allah, tapi daripada rumah nak pergi Melimau pun dah setengah jam. Dekat setengah jam. Okay. So kita boleh gunakan Google Earth untuk PDPC kita. Alright, so bagaimana nak guna? Tak ada orang nak tanya ke? Ada orang nak tanya? Ataupun siapa pernah guna. Okay, so sebelum tu saya pergi kepada bahagian menu. Right, yang atas ni adalah kita punya ID. Then search, cikgu boleh sama macam Google Maps, cikgu cari tempat. Tapi tempatnya lebih spesifik lah. Okay, dan yang bestnya dia ada Voyager. Okay, saya tekan Voyager. Apa yang cikgu nampak dalam Voyager? So Voyager ini adalah satu bahagian yang mana Google dah standby siap-siap. Okay, Google dah standby siap-siap kat mana cikgu boleh pergi. Contoh nak tengok aktiviti seperti sea level rise and a bit of coastal city. So apa yang berlaku, so cikgu boleh tengok. Cikgu just on je. Kita nak jalan mana kita nak pergi. So kita boleh tengok quiz animal. Okay, quiz animal. Saya dah jalan jauh kan. Quiz animal jauh. Sekejap ya. Google Earth sebab dia pakai 3D, jadi
line tu kena laju. So sebelum cikgu nak sediakan bahan PDPC, pastikan cikgu punya line internet tu mantap. Dah responsif pula. Merajuk pula tu lah. Okay. Kita tak nak dia merajuk. Okay, so kalau kita tengok dia buka je dia macam ni. Cantik kan? Sebab kita boleh tengok sebenarnya daripada outer space. Lagi cantik. Okay, saya ada apps untuk tengok sky. Iaitu saya download lah bawa kelab falak. Memang menarik. And Google Earth pun kita boleh tengok, tapi dia tak tunjuk banyak lah untuk outer sky lah. Ya, jadi slowly. Dia merajuk lah ni nampaknya ni. Nampak sangat dia merajuk dengan saya. Banyak tu tab tu. Kejap. Tarik. Kejap ya cikgu eh. Dia kena tutup banyak ni. Alright. So, dia berat. Banyak sangat tu. Dia sebenarnya di college ni kita gunakan Elo. Elo dia laju. Tapi kadang-kadang network kan, kita tak digaduh dengan dia. Kita kena baik-baik je dengan dia. So kalau baik-baik, time dia baik, dia baik lah. Time dia tak berapa baik, macam ni lah keadaannya. Maksudnya nak buat sesi pun keselur, dia merajuk. Dan untuk network tu pun ketahuan cikgu, laptop pun main peranan. Kalau laptop lama saya macam saya ni lama. So biasanya dia punya receiver tu pada merajuk apa pula, dia dah buka tempat lain ni. Okay, so kalau macam laptop cikgu baru beli, dia boleh buka hingga ke 5 GHz lah untuk bandwidthnya. Bukan bandwidth yang berapa gig tu tau, tapi berapa banyak yang kita boleh saluran ada dua channel, 2.5 and 5 gigs. So if you use 5 gigs maksudnya lagi laju lah. Saya punya laptop ni 2.5 je. Walaupun router tu 5.5 gig, dia 2 je. Sedih. Okay, saya nak pergi sekejap Voyager sebab Voyager ni bagi cikgu idea sebenarnya. Contoh nak pergi jalan-jalan round the world, hiking kan. So dia akan tunjukkan tempat-tempat yang cikgu boleh. Great hikes around the world. So kalau kita nak start dengan kelas kita, kita nak tunjukkan tempat-tempat menarik ke apa. So kita boleh je pusing satu dunia ni. Kita nak cari tempat yang menarik-menarik. So cikgu just scroll. So kita nampak negara-negara dengan lebih jelas kan. Okay, cikgu boleh nampak macam-macam. So kita nak student, kita contohlah kalau katalah kita nak pergi. Alright, kita pergi kepada Lazio region ni. Lazio region ni memang dah siap sedia ya cikgu eh. Dalam Voyager, di dalam Google Earth, dia dah siap sedia ada dah. What you can do, tekan Lazio region di Italy. Alright, so kita tengok tempat yang biasa orang akan pergi hiking. Kenapa hiking? Sebab trail dia adalah natural park. Monte Orenci winds up Cima del Redentor. Tak kisahlah bunyi dia pun. So kat sini ada ketinggian 1300 meter. Ha, kita boleh tarik gitu. Ha, kita boleh ke sana pula. Alamak eh. Kalau macam ni kita ajak pelajar kita buat kan, dia boleh rasa macam kepala pun boleh singit. Actually cikgu eh, Google Earth, cikgu pernah tengok ni 3D punya, Google punya 3D punya ni. Apa nama benda anda? Tuan puan eh? Oh sorry lah. Saya pun dah lupa. The glass yang 3D punya. Yang pasang VR kat mata tu. Kita panggil. VR. Ya, yeah, VR tu. Sebab saya pernah buat satu sesi menggunakan VR daripada Google. Masa tu dapat pinjam lah, masa dekat GEG tu, GEG Asia Pacific, kita ada buat sharing. Saya pinjam dan kita buat, masukkan dalam tu. Masa tu dia baru tunjukkan yang Google Maps dan Google Earth macam mana dia function. Tapi waktu tu dia just underdevelop lagi Google Earth, tapi dia bagi hints lah. Dia kata lagi 2 tahun mereka akan come out dengan Google Earth. So
antara bahan yang ada di dalam Google Earth adalah Voyager ni lah. So dia akan tunjukkan macam-macam tempat yang ada. Okay, so pelajar boleh pergi tau, boleh tengok, boleh pergi dan boleh merasai apa yang kita tak pernah rasa. Jadi cikgu, nampak tak beza antara Google Maps dengan Google Earth? Because Google Earth ni membenarkan kita pergi tempat yang kita tak pernah pergi. So tengok tempat yang kita tak pernah tengok. So kita nak pelajar kita, lah sekarang dah ada Facebook kan, just can buka je nak tengok. Nak cari Langkawi pun boleh. Okay, nak cari Langkawi pun boleh. So mana lagi tempat kita nak pergi? Negara mana lagi kita nak jalan, kita boleh jalan. Okay, katalah cikgu kita nak cari jalan tadi pergi Langkawi. Tadi kita buat Voyager kan? So ada banyak sebenarnya feature in Earth, apa yang ada dalam Google Earth. Okay, kalau ini pun cikgu boleh go to more in Voyager, cikgu boleh check whatever yang ada, just click je. Okay, banyak sebenarnya. Saya suka buka ni, memang dia seronok sangat. Bagaimana kita melihat dalam 37 tahun Earth tu bergembang. Okay, bergembang. Mother Earth lah, of course lah kita nak tengok apa yang berlaku pada bumi kita kan. So untuk kegunaan contohlah subjek apa saja, geografi, subjek bahasa kan. So kita boleh gunakan ni. Kita boleh gunakan. Kalau kita cikgu tengok sini dia kata our planet changing is changing. Watch it happen through 37 years of satellite imagery. So 37 tahun gambaran itu di record dan dimasukkan di dalam Google Earth. Jadi buat dalam bentuk Voyager dan sangat-sangat menarik. So at least cikgu boleh gunakan untuk pelajar. Okay, sebagai mungkin seinduksi lah. Alright, so part yang paling best sebenarnya kita boleh gunakan Google Earth ni untuk buat projek. So ada beberapa link untuk buat projek yang sebenarnya saya dah share dalam slide. Saya akan berikan afterwards link untuk slide saya tu. Boleh masuk dalam Google Classroom. Saya akan bagi link untuk Google Classroom. Puan, kita punya sesi ni habis pukul berapa ya? Okay, sampai pukul 5. Tapi terpulang kalau habis awal lah, tak kisah. Okay, okay. So setakat sini cikgu, sebelum saya pergi kepada projek, penat tak? Saya kena tanya dulu, ada yang rasa macam letih tak? Ataupun nak tek nafas dulu? Sebab kita nak buat ni aktiviti sama-sama ni. Okay tak kalau saya just teruskan aja? Boleh prosedur. Kita rasa prosedur. Okay. Boleh eh? Alright. So bagaimana kita nak buat projek? Projek ni maksudnya cikgu, apabila cikgu buat PDPC ataupun mungkin cikgu nak buat pentaksiran kepada pelajar. Ya, macam poin Nusaila gitu tadi, kita nak pelajar rekod tempat mana dia pergi. Tapi sebenarnya Google Earth ni membolehkan kita pergi ke tempat itu secara virtual. Maksudnya kita set kan pada pelajar, saya okay, aktiviti ini adalah aktiviti mencari tempat bersejarah di Negeri Melaka contohnya kan. Cari tempat bersejarah di Negeri Melaka. So ada beberapa kaedah yang kita boleh gunakan, terutama macam contohnya kita boleh create our new project. Alright, so saya nak tunjuk dengan cikgu satu projek yang sedia ada di dalam Google Earth, iaitu triangular structure. Okay, ini adalah untuk matematik. Okay, matematik. So bagaimana, this is only for view ya, untuk bagaimana Google Earth dia digunakan untuk menunjukkan bentuk triangular structure, struktur segitiga. Okay, building ataupun bangunan yang ada struktur segitiga. Contohnya, kita tengok, kita buka mata dia dulu. Okay, Bank of China. Okay, kita klik Bank of China. Kita bawa pelajar kita pergi Bank of China. Kita tengok, ish, kat mana triangular tu? Okay, so kita buka this video. Sebenarnya, bila kita buat PDPC, okay, cikgu nampak tak? Whatever yang kita ada dalam bahan kita, kalau kita ada Google site contohnya, kita dah ada bahan kita. So kita boleh linkkan bahan kita itu daripada Google Earth. So cikgu boleh create your own adventure dengan pelajar. Macam tu. Right? So ada geometri, ada maklumat tentang bahan pengajaran dia. Mungkin masa cuti seminggu mereka boleh belajar juga. Dalam masa yang sama kita boleh bagi dia aktiviti. Okay? So kita tengok Eiffel Tower. Okay, so Eiffel Tower, apa yang ada kat Eiffel Tower, dia kata
It's a network of triangular shapes. Semua adalah network triangular shapes. Kat mana triangular tu, kita boleh check satu-satu kan. Ada gambaran dia, ada gambar kat situ. Bentuk triangular banyak. Ada maksud segitiga, segitiga, segitiga eh. So kat situlah sebenarnya Eiffel Tower. Okay, katalah Luxor Hotel. Luxor Hotel ni saya menarik sangat ni dekat Los Angeles, Nevada. Okay, kita boleh, pelajar boleh tengok kat mana sebenarnya yang bentuk triangular tu. So ini contoh yang menunjukkan bahan PDPC tu kita boleh curate. Cikgu boleh jadi curator. Bentukkan bahan cikgu, ambil gambar dia, masukkan dalam cikgu punya Google Earth dan pelajar boleh round-round dan tengok. Okay, dan pelajar pun cikgu boleh buat juga aktiviti macam ni. Okay, now ini satu contoh untuk yang dah sedia ada. Katalah cikgu kita nak buat projek baru. So caranya cikgu klik new project. Okay, so okay, kat sini ada beberapa kaedah untuk cikgu buat keeping your project. Sama ada create project dalam Google Drive ataupun cikgu create KML file. Okay, ataupun import KML file daripada drive, Google Drive ataupun daripada komputer. Okay, so katalah cikgu kita nak share dengan student senang. So kita just create project in Google Drive. So kita create saja project kita, kita dah save siap-siap dalam Google Drive dan kita letakkan nama project kita sebagai tempat menarik, tempat bersejarah di negeri Melaka. Maaf dah, kita Melaka kan? So just add description, ini adalah menetapkan, okay, menunjukkan tempat menarik, tempat bersejarah di negeri Melaka, Melaka yang juga dikenali sebagai apa, yang merupakan tempat bukan sejarah penting, sejarah terpenting penting Malaysia. Okay, so apa maksud sejarah terpenting? So kita tak perlulah nak pergi tempat sejarah tu banyak sangat kan. Tapi maksudnya kita dah fokuskan. Alright, so kita dah fokuskan kat mana kita nak buat. So kita pergi kepada new feature. So sekarang ni kita nak pergi tempat yang kita nak tu. Katalah cikgu nak buat, nampak kan? Okay, belah atas ni adalah tempat yang kita nak add place. Kita nak letakkan add place mark. Lepas tu kita nak draw line ataupun shape yang kita nak. Ini kita boleh ukur nanti sama macam Google Maps. Lepas tu kalau katalah kita nak buat folder, kita boleh buat folder. Okay, kalau kita nak buat, nak nampakkan full screen slide tu, kita boleh nampak full screen slide. Okay, dan tile overlay maksudnya boleh dilapis-lapiskan. Okay, kita boleh letak dia berlapis-lapis lah. Lapisan pertama, kedua, ketiga macam tu. So ini adalah untuk simple adding project. So katalah nak letak search to add place. So saya nak cari mana Bandar Hilir. Okay, kita nak cari spesifik. Kita jangan cari intro. Apa nama ni? Tempat bersejarah Kota Famosa. Famosa jalan fortress ni eh. Janganlah pergi timpak pula. Tersilap pula kan. Okay, pergi Famosa. Cari dia round. Dah ada dekat sini ha. Gambarnya pun ada. Then woi, jauh sangat tu. Ha, tak jumpa. Okay, so kita dah dapat dah Famosa. Okay, so kita add to project. Add to project. So, aktiviti macam ni sebenarnya dalam kelas, cikgu boleh minta pelajar buat. Tak semestinya buat kat rumah. Okay, tak semestinya buat kat rumah. So, cikgu nampak tak bila kita dah add dalam project kita, dalam gambar tadi tu, di dalam drive. Nampak ni, auto save second ago. So cikgu boleh letaklah kawasan yang kita nak check mark ke ataupun historic building. Okay, kita letakkan historic building. So nampaklah dia ada historic building kat situ gambar. Okay, capture this view. Maksudnya dia akan ambil gambar view tu. Katalah cikgu nak letak 3D. Dia terus ambil gambar 3D. Kita berhentikan ni sekejap. Kita besarkan sikit. Famosa tu kat situ. Betul ke cikgu kat situ, Famosa? Lebih kurang kat situ. Pusing, manalah Famosa tu kan? Memorial, kat situ lah. Kita nak bawa
Aku punya Formosa kat sini nampak eh. Kat sini eh. Formosa ni lah. Ni yang berdiri kat sini ni. Light and Sound Sdn Bhd. Saya ada company lagi. Okay, so kita nak apa? Tengok kepada street view pula. Okay, ni kalau ada jalan lah kita nak tengok street view. Kalau kita tak nak street view tak apa. Okay, dan kita pergi kepada location kita tadi. Ini maksudnya kita nak pergi location kita, jadi kita nak pakai ni, round the block. So kita tak nak dekat situ, saya tak nak. Saya nak terus pergi kepada Ipah Musa tadi. Alright, so bila kita dah letak tempat yang kita nak pergi, kita buat preview ni tadi, dah cantik. Kat sini kita boleh terus add to project tadi kan. Alright, so dah settle satu tempat. So kita ada Ipah Musa dah masuk satu, kita tak cari lagi lepas Ipah Musa, kita cari tempat apa. Okay, apa lagi tempat ni? Banyak ni. Ipah Musa lagi, apa nama yang sebelah tepi tu? Bangunan Merah? Ini ni, Bangunan Merah? Bangunan Merah ni nama dia apa? Siapa ingat? Stairhouse. Ya, Staras. Okay, so kita cari Staras. Okay, Staras. Lagi ni. Okay, nama dia Staras. Mungkin cikgu Staras Pandai Hilir. So gambar pun ada, sebenarnya kita boleh edit gambar tu nanti. Ni pun dia ambil daripada Wikipedia. So information ni pun dia ambil direct daripada Wikipedia. So kita tengok Staras kita. Staras. Okay. Alright. Okay, banyak Staras ni Alright, so ada red house kat situ. Ni gambar bila ni? Siapa boleh agak? Semalam ke? Ini sebenarnya gambar ni macam saya cakap tadi lah, daripada tahun 2019, 2018-19. Waktu tengah sibuk-sibuk dia ambil gambar. Okay, kalau cikgu nampak pada gambar, pada Stardust ni, yang belah kanan ni, dia ada letak longitude dengan latitude dia. Betul ke saya sebut? Kan? 2.19 degrees to the north dengan 102.25 degrees east. So nampak tak cikgu, selain daripada buat aktiviti untuk hanya untuk macam dia nak tahu tempat, cikgu boleh masukkan juga darjah tu. Jadi untuk matematik sangat best. Untuk matematik, geografi sangat best. So kita tahu kat mana lokasi satu tempat ke satu tempat. Okay, kalau cikgu nak letak jauh sikit pun boleh jugalah. Alright, so dekat Stardust ni kita add to project juga. So add to project, kita letak historical building. Okay, so kalau cikgu nak capture this view, cikgu snap je. View dah save. So dia dah simpan dalam Google Drive cikgu juga. Minta pelajar kita buat lah. Janganlah kita buat, biar pelajar kita buat. So kalau Melaka kan penuh dengan museum. So cikgu boleh juga buat aktiviti tambah lagi features yang ada untuk museum. Okay, so cikgu boleh add folder. Okay, so add folder ni, katalah kita nak folder museum saja. Museum di negeri Melaka. Okay, kalau kita minta pelajar kita bawa lah pergi ke museum ke mana-mana kan. So kita ambil gambar, kita cari gambar museum. Carilah museum. Museum apa? Museum Melaka. Ada ke museum Melaka? Banyak macam kan? Tu dia. Okay, ada gambar. So select. Alright. So dalam Museum Melaka ni kita boleh letak gambar yang lain lah. Kalau kita nak masukkan apa-apa pun kita boleh masukkan. So untuk folder yang baru kita boleh settingkan longitude, latitude dan berapa. Nanti cikgu boleh masukkan gambar, bukan gambar, boleh tag location ni dekat mana ni. Boleh tag location museum. Okay, sikit-sikit. Sini. Jom ke walk dah ni. Sesat. Terbalik. Dia dekat sini. Ha.
Ini musim samudera. Okey, Melaka River. Cikgu saya dah sampai mana ni cikgu? Sesat Melaka ni ha. Sebelah sini. Ah, lahai, lahai. Okey. Ah, ni. Ah, ni, ni, ni. Museum ni. Ah, tak ada orang tag ke dekat museum ni? Bukan ni. Ah, dah tak ada dah kan? Museum Melaka lama ni dah tak ada dah. Dah kena runtuh ke? Okey, ah, kat sini. Ah, ni, ni, ni. Nampak tak ni? Museum Melaka kan? Ah, ni. Okey. So, kita boleh letakkan kawasannya. Kalau kita kita tahulah dan apa maklumat yang kita boleh masukkan, kita masukkan saja. Alright, so kita boleh buat preview nanti untuk kita lihat kita punya gambaran tempat yang kita nak letakkan. Okay, so cikgu boleh gerak-gerakkanlah cari ni Eva Musa. Setahu saya sebelah sini ada museum kan, Light and Sound. Alright, so ini adalah cara untuk kita Museum Negeri Melaka. So kita dah letakkan museumnya, cikgu boleh edit. Mintalah pelajar buat berapa jaraknya ke apa ke maklumatnya, boleh masukkan. Paling-paling tak pun ambil daripada Wikipedia tadi tu, copy paste masuk dalam sini. Jangan lupa letakkan dia punya link Wikipedia tu. Alright, selesai masalah untuk kita buat aktiviti dengan pelajar. Okay, so dalam Museum Negeri Melaka nanti cikgu boleh masukkan tempat-tempat yang lain lah. Kalau tak nak, kita delete-kan. Okay? So ini cara cikgu nak buat projek. Saya letak dua tempat saja. So katakanlah cikgu. Cikgu nampak belah bawah ni kan? Yang ni, add place mark. Tempat yang kita nak letak tadi. Letak kat sini. Yang ini pula kalau kita nak draw a line ataupun shape. Okay, saya ada Formosa dengan Stardust. Okay. Eva Musa, Stardust sebelah sini kan? Museum Melaka, museum banyak ni, Museum Melaka ni ha. Okay, so saya nak draw a line contohnya. Stardust di mana? Okay. Stardust kita kat sana ni sebenarnya ni. Ni, ni. Ni, ni. Stardust ni. Nak buat jalan jauh sikit. So banyaknya tempat Melaka ni boleh jalan-jalan. Patutlah orang suka Melaka ni kan. Okay, kita jalan starting point. Okay. Pergi dekat museum. Contohnya. Lepas tu pergi museum sini. Okay. Pergi pula dekat museum sini, museum Islam. Banyaknya museum. Museum architecture. Lepas tu boleh pergi dekat Stardust. Okay. Alright. Plate, disuruh save kan dulu. Dia pun memang rajin save. Okay, so ini adalah bentuk yang cikgu dapat tadi. Maksudnya laluan yang cikgu dapat tadi. So katalah kita nak namakan path tu. Okay, dari Epamusa. Epamusa. Epamusa ke Stardust. YUS. Formosa ke Stardust. So bila cikgu dah buat line, cikgu actually you can add jarak dia. Dia dah atur kira, nampak cikgu? Atur kira dah jaraknya, latitude, longitude pun dia dah tolong kira kan. Altitude dia berapa, latitude, longitude pun dah ada. Okay, altitude tu maksudnya naik tinggi. Okay, so apa lagi cikgu nak buat? Yang kita boleh setting. Jadi kita boleh buat pergerakan yang pelajar boleh nampak lah. So kalau macam kita nak buat soalan macam sama Google Maps tadi, tapi ni clear review dalam bentuk 3D. So pelajar, cikgu boleh buatkan laluan daripada museum ke museum kan. Pergi dekat St. Paul atas tu pun boleh juga. So banyak sebenarnya kaedah yang kita boleh gunakan apabila kita tambah aktiviti menggunakan projek tadi. So nampak cikgu? Macam mana? Rajin tak buat? Itu soalan saya, daripada dulu saya suka tanya. Alright, sebenarnya dalam projek ni kalau cikgu nak buat on the spot dengan pelajar, so minta mereka share projek lah. Okay, siapa yang boleh access ke, so kita just continue. And
Sebab kita buat pakai Google Drive tadi kan. So automatically kita boleh share dengan student kita dan kita tukarkan kepada Ministry of Education. So pelajar tu kena online gunakan Delima. Tak guna Delima tak dibuka. Okay, dan kita boleh bagi mereka editor. Okay, editor so they can edit. Right, they can edit. So done. So siapa-siapa yang nak gunakan bahan ni boleh copy je project. Now, saya tak nak tunjuk export SKML file sebab ini adalah untuk kita buka tanpa gunakan Google, guna online. So yang ni saya nak cikgu sendiri search bagaimana nak buka export SKML lepas tu buka kalau tak ada internet. So sebab sekarang ni fokus utama kita adalah untuk memperkasakan lagi untuk menambah baik penggunaan Delima kan. So ada part yang saya tak akan tunjuk lah kan. Bukan tak nak bagi, tapi kita bagi peluang pada cikgu untuk explore. Alright, so itu adalah salah satu projek yang saya dah buat. Dan kita boleh pin lah pintu Earth. Projek tu kita pinkan sekali, dia akan berada di situ. Mana-mana yang nampak, yang ada link untuk saya punya projek tadi, mereka akan dapat buat aktiviti. Okay, alright, so untuk cikgu tengok yang bahagian lain, contoh macam measurement ni, dia sama macam Google Maps tadi. So kita just, contohnya kan saya nak pergi daripada, saya nak jalan-jalan ni. Kita nak buat, kita nak nampak clear. So kita nak berlari daripada Ifan Musa, kita nak pergi ke Stadas, pusing balik Ifan Musa. Nak lalu mana? So contohlah berapa laluan dia, 5 km ke apa ke kan. So cikgu kena kena buat lah, boleh buat. Kena buat. So lalu sini, pergi kat sini, sama jugalah. So kita boleh buat ikut laluan. Kan? Ikut jalan, jalan. Mana dia buat jalan ni? Ha? Tak jumpa jalan dah sampai sini. Ribus belakang sampai balik. Okay. So area dah ada, perimeter ada, area pun ada. Dan boleh, kita boleh minta pelajar untuk kira. Tak payah kira lah. So dah dapat dah perimeternya. Dah senang kan, dah senang sangat. So banyak keadaan dan kaedah yang cikgu boleh gunakan untuk buat projek bersama dengan pelajar. Cuma macam saya kata tadilah, you need to make use of it wisely. Cikgu jangan rasa macam susahnya nak buat. Cikgu kena enjoy buat benda ni semua. Bila enjoy baru kita boleh gunakan dengan lebih baik. Kalau kita tak enjoy, kita tak happy cikgu. Kan buat kerja ni sebab kerja guru ni amalan dia Allahuakbar. Ha, sampai ke rezeki ni banyak. Eh, rezeki ni banyak. Okay. Now apa yang ada lagi dalam menu ni eh. Saya tak tunjuk tadi kan, ada gedik-gedik tu kan. Sekejap eh. Alright, so yang ni I'm feeling lucky. Kadang-kadang kan cikgu kan, kadang-kadang kan cikgu pernah tak ada tak orang tunjukkan gunakan Google Chrome dengan perkataan I'm feeling lucky tu. So kenapa ada tiba-tiba I'm feeling lucky ni dia pergi jalan-jalan? Sebab dalam bila kita klik saja I'm feeling lucky, ia akan tunjuk tempat yang bersejarah yang ada yang cantik. Di mana-mana yang cikgu nak pergi. Okay, so contohnya macam ni kan, pergi kepada Royal Sigismund Bell ni kan, ada dekat Katedral Warsaw. Okay, so cantik tempat dia, kita jalan, kita tengok besarnya. So bila kita tekan I'm feeling lucky, dia akan bawa kita meraun lah. Okay, so lucky kita akan sampai kat sini. Kalau cikgu boleh tak kita buat untuk PDPC kita jadi lebih menarik? Sebab dia dah nampak 3D kan? Boleh kan? Saya yakin cikgu boleh buat. Nak bawa mereka pergi Switzerland. Bring them to Switzerland. Mana-mana. Takkanlah Melaka je kan? Switzerland. Cikgu English. Cikgu English. Yes, cikgu English. So, saya ada dengar komen. Saya baca di Facebook lah. Kan waktu tu kan? So, saya baca di Facebook. Ada ramai cikgu komplain. Ramai cikgu komplain katalah UK. Saya nak cari UK lah, United Kingdom ataupun London, okay. Penggunaan buku teks, saya selitkan sikit cikgu ya. Penggunaan buku teks di buku-buku yang menggunakan
buku bahasa Inggeris tahun 1 sampai tahun 5. Saya bercakap dengan seorang, saya baca dengan Facebook dan juga saya bercakap dengan seorang guru bahasa Inggeris. Okey, dia kata dalam buku bahasa Inggeris tu yang digunakan di sekolah semuanya adalah tempat-tempat yang berada di luar negara. Dia kata di luar negara, so macam mana dia nak tunjuk dengan student dia tempat di luar negara ni. Okey, macam mana nak tunjuk tempat ni nama dia. Jadi cikgu gunakanlah Google Earth, bawalah pelajar jalan-jalan. Oh, ini adalah contohnya Wembley. Okey, kita carilah Wembley Stadium. Contoh kan? Wembley Stadium. Stadium UK. So kita bawa pelajar kita cikgu jalan-jalan. Kita tak tahu cikgu anak-anak kita ni, anak-anak murid kita ni yang latar belakangnya macam-macam kan. Mereka mungkin tak akan sampai ke UK. Bawa lah mereka jalan-jalan cikgu. Bawa mereka explore. Hari ni okey, hari ni kan tutup buku, tengok depan kita nak jalan-jalan. Contoh macam tu kan. So why not kita bawa mereka jalan-jalan. Kalau dulu saya pernah mengajar bahasa Inggeris, ada buku cerita in English tu untuk literature, saya bawa mereka gunakan Google Maps walaupun ada gambar-gambar kan. Saya buat Google slide, saya bagi mereka tengok. Jadi cikgu sebenarnya banyak aktiviti kita boleh bawa pelajar luar ke luar negara. Tadi Switzerland, tadi kita nak pergi mana sebenarnya? Okay, Switzerland tadi boleh jalan jauh-jauh kan? So you can bring them anywhere, anytime. So bawa student cikgu keluar, cari tempat-tempat menarik di Switzerland. Saya pun tak pernah sampai cikgu Switzerland ni. Saya pernah sampai Hatyai je. Saya pernah sampai Korea, tu pun orang bawa. Okay, rezeki ni Allah bagi, orang Allah bagi. So kita nak tengok Alps ke kan, tempat-tempat. So sejuknya tempat ni, buka 3D. Ada tak kampung-kampung, nampak tak kampung-kampung sedang mara dia ke apa kan. So kita bawa. Untuk geografi kita boleh tunjukkan betapa cantiknya terrainnya, kawasannya kan. So bring them, keluarkan mereka, bawa mereka keluar daripada situ. Tengok ni Sherlock Holmes Museum pun ada. Wow, siapa tak tahu Sherlock Holmes Museum dekat situ. The American, Switzerland. So kita pergi jalan, bawa mereka jalan-jalan. So cikgu, this is Google Earth which cikgu boleh do anything. Cikgu boleh buat macam-macam, cikgu boleh cari bahan. Cikgu ajak pelajar tu, ajak pelajar tengok apa yang ada dalam tu, tengok, tunjuk. Mungkin kecil, kita tak pernah masuk, tak apa, kita tengok. Oh, Sherlock Holmes ni ada ya teacher? Ada, kita tunjuk. Dia ada banyak buku, so kita tunjukkan buku-bukunya. Kita buat Google Slide ataupun Google Site untuk apa Sherlock Holmes kan. Jadikan ini ada sebagai bahan untuk mereka go through. Oh, kat sini rupanya Sherlock Holmes ni. Oh, dia memang orang apa, is a British kan. Tapi dia, kenapa museum dia dekat Switzerland? Saya pun tak tahu. Jadi sama-samalah cari jawapannya. So but towards the end cikgu, this is what you can do dengan Google Earth. Okay, tak berhenti cakap, saya tak berhenti cakap, dah satu jam lebih dah. Dan tempat dia dikebumikan, ni society-nya, please this distribute here. So ni society dia punya batu lah. Kat sini lah Sherlock Holmes. Banyak sangat maklumat tentang Sherlock Holmes. So boleh tengok. Kan menarik-menarik semua. Menarik cikgu. Ada 20 gambar. Seronok. Okay, so agak saya sebenarnya memang sedih bila ada kawan-kawan kata buku teks bahasa Inggeris tu ataupun bahan bahasa Inggeris tu susah, tempat tu tak jumpa, apa semua budak tak tahu. So dengan teknologi sedia ada yang ada dah ni, why not kita kurangkan sikit yang tak tahu tadi tu. Kita jadikan dia sebagai satu eksplorasi bersama-sama dengan pelajar supaya mereka pun boleh juga merasai pergi ke tempat yang kita nak pergi tu, nak bawa mereka.
Mereka tak pernah pergi UK, kita bawa mereka pergi UK. Mereka tak pernah pergi Dubai, kita tunjukkan Burj Dubai tu yang tinggi, sangatkan antara memang bangunan tertinggi di dunia kan. Jadi mana-mana yang ya Allah nak pergi Mekah, kita tunjukkan Mekah. Kita tunjuklah Mekah, Mekah ramah tu kan. Saya tunjuk Switzerland, saya tunjuk UK, saya tunjuk Mekah. So kita pergi Mekah. Why not Mekah Arab Saudi ni ha. Kita pergi Mekah. Kat sini lah sebenarnya ustaz-ustazah boleh tunjukkan Mekah ni adalah tempat yang ada kita buat umrah, kita mengerjakan ibadah haji dan sebagainya. Okay, so ada banyak lagi more info ya. So bagusnya Google Earth dia berikan info juga. Tak kiralah kita ni agama apa pun dia bagi gambar kan untuk pelajar kita tengok ni nama dia apa kan, boleh tanya ni apa, ni lah gambar ni bukit apa, so kita boleh type lah bukit ni Mina dekat mana, nak buat nak melontar batu di jamrah tu kat mana, so cikgu boleh buat gambar-gambar kita masukkan dalam kita punya projek pelajar. Okay, so this is Mika, right? Tengok 3D, so kita tengok Allahu Akbar, Subhanallah. So kita tengok Mekah tu dekat mana, Al-Haram, dia nama dia Al-Haram kan. So kat sini lah Mekah, secara 3D kita boleh lihat. Secara 3D cikgu. So saya rasa kita nak belajar kita menghargai ilmu. Kita nak pelajar kita ada nilai. Apabila mereka belajar, mereka mendapat nilai. Bukan mendapat ilmu saja, tapi mendapat nilai. So kita kena tunjuklah nilai yang baik. Cikgu yang rajin mencari bahan. Kan? So itulah cara yang terbaik yang kita boleh bantu pelajar. Okay? Pakai phone tapi boleh pakai Google Earth. Tapi Google Earth kalau pakai phone dia memang slow. So nak tak nak kena pakai ni lah. Browser. Okay, untuk Google Earth ada dua jenis account. Satu kita boleh pakai account yang pro, satu adalah basic. So saya pun tak pasti kita punya basic ke ataupun kita punya ni sebenarnya pro. Sebab setahu saya ni basic lah. Maksudnya kita dah ada account education, so kita dapat yang basic. Okay, bawa apa putih ni, marble kan. Daripada atas dan nampak putih sangat. Subhanallah. Okay. So kita boleh nampak dah putih di situ. Okay. Nampak ya. Holding stone pun kat bawah. Okay. Alhamdulillah. Okay. So bila kita tengok, kita bawa pelajar kita, insyaAllah mereka lebih menghargai PGPC, mereka lebih menghargai ilmu yang mereka dapat. Okay cikgu. So I think that is the part of saya nak share untuk PDPC. Saya share sikit lagi satu atau dua slide kalau tak silap saya lah. Bagaimana kita boleh gunakan Google Earth dan Google Maps tadi untuk PDPC. So untuk link ni cikgu kena ingat seperti yang saya katakan tadilah, kita perlu bersedia untuk PDPC kita. So cikgu perlu adakan kandungan kurikulumnya dan cikgu pastikan DPSK jika melibatkan pentaksiran. So kadang-kadang kita buat kerja ni, kita lupa kita nak buat pentaksiran, tapi kita buat ni macam kita mengajar aje. So mengajar itu is the process of learning, tapi assessment pentaksiran tu adalah proses untuk kita menentu ukur sejauh mana pelajar kita dapat menguasai topik kandungan pelajarannya. Jadi cikgu kena pastikan bila cikgu guna Google Earth atau Google Maps, dipetakan terus dalam standard curriculum cikgu dan juga dalam pentaksiran supaya cikgu buat selari. Buat selari. Yang kedua, siapa buka audio tu? Alright. Yang kedua adalah tahap kemahiran cikgu sendiri. Cikgu mahir tak guna tu? Kalau student cikgu mahir atau tak? Kalau pelajar tu tahap satu, cikgu nak bagi dia buat jalan-jalan, buat macam saya tadi. Tunjuk sana, tunjuk sini, jalan situ, jalan sini kan? Tunjuk kat situ. Okay, walaupun sebenarnya cikgu kata habis masa lah sebab nak kejar syllabus lah apa, but sometimes kita kena beri masa kepada diri kita dan pelajar untuk get involved ataupun tahu
at least tahu faham kegunaan apps yang ada. At least bila mereka dah ada kemampuan untuk laptop ataupun phone sendiri, mereka boleh guna dengan baik. Okay, sebab kita nak pergi kepada nilai, cikgu. Bila kita mengajar, kita nak pergi kepada nilai. Okay, dan yang penting cikgu mesti ada arahan yang jelas dan teratur. Kalau cikgu nak buat, nak minta pelajar tu ukur jalan ke apa ke kan, so cikgu kena ada arahan dia yang lengkap. Ada arahan yang lengkap, lebih mudah membantu cikgu sendiri untuk memberi markah atau pentaksiran, dan pelajar pun boleh ikut step by step. Okay, ikut step by step. Dan yang last sekali, pastikan bila kita mengajar, kita ada hasil pembelajaran. Pastikan hasil pembelajaran itu tercapai. Itu yang saya kata tulis tu, yang diharapkan. Apa yang cikgu harap daripada PDPC cikgu untuk menggunakan Google Earth dan Google Maps. Jangan kita macam lebih tapi kita tak capai pun sebenarnya. Kalau kita nak belajar tu sampai TP4, TP5 dan sebagainya, cikgu kena set. Okey, pelajar ni untuk Google Earth, dia guna aktiviti ni, dia mesti sepatutnya sampai TP4. So kat situ lah. Cikgu janganlah bagi dia explore lebih-lebih sangat. So at least dah ada dah ruang lingkup yang cikgu ada, supaya hasil pembelajaran cikgu tu cikgu dapat capai. Alright, so saya bagi contoh. Ada 3 contoh untuk Sensual Social, Storytelling, Google Earth Projects. Okay, ada cerita samurai. Okay, dan untuk bahasa pun ada bagaimana cikgu dalam bahasa Inggeris ni gunakan Google Earth untuk pelajar belajar. But this, the whole lesson ni cikgu ni tunjukkan the whole lesson that work with Google Earth. Dan satu lagi adalah matematik, cikgu kena klik. Ini yang sebenarnya tadi yang saya tunjuk yang yang contoh tadi, yang triangle tadi tu. So itu saja. Itu saya dah dia rajin pula jalan. Okay, itu saja untuk slide saya. Memandangkan dah pukul 4:27, saya buka soalan pada cikgu-cikgu kalau ada soalan nak tanya. Okey, cikgu-cikgu ada sebarang soalan? Kalau ada soalan boleh bertanya, Cikgu Hamiza bersedia menjawab tu. Puan, saya Yong daripada SKC Cabang. Saya nak tanya iaitu mengenai Google Map ni kan, biasa kita lebih advance kita guna di mata pelajaran RBT ke atau untuk size atau max? Maksud cikgu nak tahu subjek yang sesuai digunakan ke apa sebenarnya soalan? Subjek yang spesifik untuk boleh guna. Kalau ikut slide saya, cikgu perasan tak slide saya tadi share? Sekejap cikgu saya dah share slide saya tadi, nanti saya bagi, saya berikan link kepada slide saya. Okay, kalau cikgu tengok kat sini kan, saya tak ada tulis pun subjek. Memang saya tulis subjek bahasa, tak ada kat bahasa Inggeris pun kan. Subjek bahasa, matematik ataupun sains sosial. Kalau cikgu nak buat untuk contoh RBT, kalau RBT tu topik apa yang sesuai untuk gunakan Google Maps dengan Google Earth? RBT ya. I rasa sebab dia sangat apa tu kreatif lah. Kalau kita boleh selitkan dalam apa tu subjek ni kan, so akan menarik minat murid untuk belajar. Okay. Kalau macam tu, saya rasa the best way untuk cikgu praktikkan penggunaan Google Slide dengan Google Earth ni, sebenarnya lebih kepada kita bawa pelajar tu jalan-jalan. Maksud saya tadi, maksudnya dia bukan sebagai konten cikgu, tapi dia cikgu berikan mereka seinduksi sebab kita pakai laptop kan. Sebagai seinduksi, bagi seinduksi pada pelajar pun boleh juga. Boleh juga. Sebenarnya banyak sebenarnya yang cikgu boleh gunakan. Kalau macam tadi kan, pendidikan Islam pun boleh cakap kita sebagai penyelaras bestari atau guru ICT ataupun guru yang terlibat dengan PDPC untuk D5 kan, admin D5 di sekolah, share dengan guru-guru di sekolah kita apa yang sebenarnya this Google Maps dengan Google Earth boleh lakukan. I think it will help you a lot lah cikgu. Thank you.
Terima kasih. Ada lagi tak soalan? Mungkin kita buka saja kalau cikgu nak tanya apa ke. Okey. Right. So ada soalan ke lagi? Tak apa, kita ada masa sikit lagi. InsyaAllah. Buka cikgu, tanya-tanya. Cikgu Yong, tadi cikgu dari sekolah mana? Okey. Cikgu Suhaila pun rajin. Banyak bagi apa? Input, banyak soalan, banyak berkomunikasi. Sebab bila kita mengajar menggunakan online ni, kadang-kadang macam one way kan. Jadi kalau kita ada inquiry message ni, senanglah kita tahu, oh mana cikgu, mana ada soalan. Okay. Berbalik kepada aktiviti PDPC, cikgu, kalau cikgu nak cari apa saja bahan dalam menggunakan Google kan, cikgu boleh type, boleh Google tu sebenarnya type elok-elok. So saya punya teknik adalah type elok-elok. So kalau kita tak dah boleh nak type elok-elok, nanti susah. Kan? So nak cari apa perubahan pun kena type betul-betul. So yang tu kita boleh buat satu sesi. Sebenarnya ada tips and tricks untuk menggunakan Google Chrome. Cikgu perasan tak tadi ada yang saya tekan IM Lucky. Siapa tahu kegunaan IM Lucky? Ada tak? Buka Google Chrome, dia tulis itu IM Lucky. So ada sebenarnya kelebihan IM Lucky tu. So kalau nak tahu PM saya. Tak boleh, tak nak share kat sini kan, sebab hari ni Google kerja. Nanti saya share lagi yang lain lah. InsyaAllah, jadi kalau ada rezeki dan kesempatan, saya akan share. So jangan lupa isikan pautan kehadiran. Jangan tak isi pula pautan kehadiran tu, nanti tak dapat pula yang apa dia punya kehadiran dalam SPL KPM. Dah banyak cikgu kehadiran? Dah isi. Okay. So sebenarnya untuk hari ini itu saja. Kalau tak ada soalan, saya nak tutuplah sharing saya hari ini bersama dengan SS GP, JPN, dan saya harapkan apa yang saya share daripada pukul 2.30 tadi sehingga pukul 4.30 dekat 2 jam ni, cikgu boleh gunakan untuk PDPC. Jadikan PDPC cikgu bermakna, jadikan PDPC cikgu seronok, dan pelajar gembira datang sekolah semata-mata nak tengok cikgu mengajar dan belajar apa yang sepatutnya mereka belajar. Dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Nur Suhaila dari SSTP dan juga semua pegawai, termasuk daripada USTP negeri, daerah, sorry, PPD yang hadir, yang bersama, yang menyokong saya selama ni. Ini mungkin adalah sharing saya yang terakhir bersama dengan PPD dan juga daripada USTP, ada SSTP, sebab mungkin saya akan saya bukan lagi penyelaras bestari ataupun guru admin. Jadi ada orang lain buat ganti. Tapi insyaAllah kalau diperlukan khidmat tu, Puan Suhaila boleh, Puan Suhaila boleh PM tepilah macam biasa. InsyaAllah. Okay. Saya, dengan itu saya mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi. Saya mohon maaf kalau mana-mana yang saya tunjukkan tadi ada terkurang ke apa ke, itu adalah kemahan saya. Tapi jika bahan ataupun aktiviti yang saya berikan tadi membuka mata cikgu, menguatkan semangat cikgu untuk menghasilkan bahan yang lebih terbaik untuk PDPC, alhamdulillah, sebab itu semuanya daripada Allah Ta'ala. Dengan itu saya ucapkan ribuan terima kasih dan assalamualaikum. Okey, terima kasih Cikgu Hamizah atas perkongsian berkaitan dengan Google Maps dan Google Earth tadi. Okey, saya harap semua cikgu-cikgu dapat gunakanlah ilmu yang telah disampaikan untuk menjadikan PDPC cikgu lebih menarik. Okey, saya suka berkongsi. Sebelum ni saya pun berasal dari sekolah. Saya mengenal Google Maps masa kat sekolah. Google Maps tu saya guna biasanya kalau saya jalan-jalan.
nak cari tempat kan, tak tahu jalan, saya guna Google Maps. Okay, Google Earth pula saya guna masa saya menjalankan tugas sewaktu PKP, COVID. Guru data saya, sebagai guru data saya dikehendaki memasukkan maklumat bangunan dalam IMIS. Maklumat bangunan tu kita kena masukkan luas. Kawasan, luas setiap bangunan, kita kena kemas gini. Jadi masa tu kita nak ke sekolah tak boleh, lepas tu kita pun susah nak ukur. Jadi saya diperkenalkan dengan Google Earth, saya dapatlah mengukur bangunan tu secara maya. Dapatlah saya selesaikan tugasan saya. Okey, tapi bila saya masuk pula, diberikan tugas sekarang, saya pun masuk, saya explore delima. Saya explore delima, kita ada DCTP. Dalam DCTP tu kita ada GCE level 1, level 2, sijil dari BSTP. Kita boleh buat secara kendirilah, ujian kendiri. Jadi kat situ saya explore lebih lanjut berkaitan dengan maps, earth. Okey, dan saya dapat idea. Saya kata kenapa, why not saya, kenapa saya tak kena kenalkan kepada cikgu-cikgu, sebab benda tu cikgu-cikgu boleh gunakan dalam PDPC cikgu. Saya rasa bukan terhad untuk cikgu sejarah, cikgu geografi, cikgu subjek lain pun boleh, cikgu matematik, cikgu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sebab bila kita gunakan Voyager tu banyak benda kita boleh belajar. Kita boleh tunjukkan dengan murid secara real, secara real sebab 3D, secara 3D dia boleh pergi ke sana, dia boleh tengok benda-benda yang orang kata kita nak, mungkin nak pergi, kita ambil masa nak pergi ke sana kan. Mungkin ada rezeki dapatlah kita ke sana, kalau tak dapat tu so kita bagi peluang kepada pelajar kita. Maknanya kita halakan pelajar kita kepada teknologi yang bermanfaat. Diorang ada gadget kan. Jadi daripada dia asyik main game, kita perkenalkan benda yang sesuatu yang bermanfaat, dia boleh belajar. Dalam masa yang sama dia boleh dapat pengetahuan am. Sebab saya rasa kita bagi peluanglah kepada pelajar-pelajar kita. Okey, sebab tu saya perkenalkan apa yang ada dalam delima ni. Delima tu saya cuba perkenalkan supaya cikgu-cikgu boleh gunakan dan boleh bagi kepada bagi murid explore ataupun terokailah apa-apa sahaja kemudahan yang diberikan secara percuma oleh KPM ni. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Okey, jam pun dah menunjukkan pukul 4.37 petang. Okey, saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Amizah dan cikgu-cikgu yang setia di atas talian bersama dengan saya. Okey, jangan lupa isi kehadiran cikgu. Okey, kita jumpa lagi nanti untuk bengkel yang ke-9 insyaAllah pada 18 Ogos. Kita akan belajar mengenai Microsoft Sway. Okey, sekian saja. Saya sudahi dengan ucapan terima kasih. Okey, terima kasih cikgu.